Test mic 1 2 3 1 2 3. Korang dengar tak guys? Macam biasa kita tengok dulu stream kita okey ke tak, dan aku intro lah. I think ya, korang dengar. Test. Yo, Never Gaming, welcome to the stream. Never DMC Hi Hakim TS, welcome to the stream. Waalaikumsalam Hakim TS. So korang semua sihat guys? How you guys have been doing guys? Korang buat apa guys? Banner, bull, apa ni? Semua dah dapat guys? Zhongli, gangyu semua. Cerita sikit guys. Setelah aku tengah setting ni dulu. Waalaikumsalam LER, welcome to the stream. Our membership kita yang baru join saja. Ping dulu kejap. So korang boleh join juga membership. Starting for RM2.50 je. Kita ada 3, Budak 47 Squad, Gangster 47 Squad dan juga Army 47 Squad lah. Korang boleh tengok dekat bahagian section sebelah subscribe tu ada join. Kalau korang join tu ada perks-perks ni korang boleh tengok. Korang dapat ada perks, especially dekat Discord lah. Kita pun ada Discord juga dalam channel kita ni, iaitu Army 47 Squad. Semua ada kat description guys. Hi Gamer Missy, welcome to the stream. This video is sponsored by Gamer Missy. Kalau korang nak cari game ke apa ke, korang duduk area Johor ke, boleh check out Gamer Missy. Maklumat lanjut boleh tengok link in description. Boleh tanya dia, owner dia pada kat komen ni. Hello apa, dah lama tunggu ni. Sorry Hakimi, maaf tunggu. Baru nak stream guys. Asalnya saja kata pun satu mesti dapat zhongli. Oh, dapat ke tak tu Hakim? PT dah berapa tu? Tak push zhongli ganyu sebab nak save untuk Ayato. Kita pun dah ada dengar leak juga, ada orang tunjuk official art katanya official art daripada MiHoYo Ayato punya daripada tepi badan dia. Ada orang kata tu anime punya, aku tak sure lah. Ada yang dah tahu leak tu guys. Dapat zhongli PT 4 je. What? Kau. Waalaikumsalam Ambi, how are you? Yeah, I'm doing fine Never Gaming. How about you Never DMC Yes, Ayato dah face review finally kan? Yes. Itulah dekat dia punya gambar tu. Tapi kita nampak daripada sudut tepi kan. So tak dapat clear picture sangat ke ada gambar yang memang full detail for Ayato, aku tak sure lah. Tapi aku tak boleh buat apa-apa review kat sini aku tak mampus. Channel aku boleh kena strike down kalau aku tunjuk. Yo, Izzah Siapa, welcome to the stream. Oi, Mamat streamer zhongli Malaysia is here. Shout out to him. Kita pin dia MiHoYo tu baru ke apa tu Zat? Tak faham Zat. MiHoYo buat anime tu Kimi. Tapi kalau dia buat anime, adakah anime tu free untuk ditonton ke macam mana? Siapa yang power kat sini? Aku tak berapa power sangat bab ni. Siapa yang tahu maklumat dia? Boleh share ke? Macam mana anime tu keluar and macam mana kita nak tonton anime Genshin tu nanti? Go, baru lepas tengok Wing Chun. Ayato probably Hydro user, interesting. So dia boleh mix and match with Ayaka, Cryo and Hydro. Perfect free steam lah. Aku rasa bijak MiHoYo. That was a good move. Sebab kalau dia Cryo dengan Ayaka, dia buatkan kau tak sesuai lah mix and match dia kan. Sebab ada banyak Cryo support yang lain lagi naik macam Shenhe sebagainya. Bonkers 101 here. Bonkers, welcome to the stream. Ramai artis dah lukis Ayato. Ramai. Tapi yang mana? Kejap kita besar sikit. Setelah kita tunggu Genshin aku buka. Ayato memang idol kan? Ya betul. By the way, betul cakap apa. Ramai orang yang buat link muka dia kan. Tapi yang mana satu akan nampak sebiji macam official kita nantikan. Tapi banyak memang art muka Ayato yang beza-beza. Short anime je, video promo je kot. Tak lah. Oh ya ke? Short anime je. Aku ingatkan dia buat macam season episod-episod tu. Oh, kalau setakat short anime tak best lah. It's not impossible for MiHoYo untuk buat the full season of
Genshin anime sebab dia dah sekarang $1 billion company which is no, nothing is impossible with MiHoYo anymore lah. Dia boleh buat apa pun dia nak buat. Kalau kita tengok event Dragon Spine hari tu, dia siap pergi negara Mak Saleh belah mana, dia pergi letak teleport punya point dekat mana-mana map tu. Punyalah sedap-sedap dia je letak. Aku rasa tu pun dah berpuluh ribu nak bayar, nak suka-suka letak sewa tempat barang-barang orang kan. Which is proof MiHoYo memang kaya lah. Kan, kat situ kita dah boleh nampak. So kalau dia nak buat Genshin anime 10 season pun aku rasa tak ada masalah apa. Interesting lah. Aku harap MiHoYo do lah. There's something except with this game only kan. The potential ada kot. Yang tu boleh guna sword dengan pull out. I see. Macam Wade Shogun. Kan? Macam Wade Shogun kan? Elemental burst dia keluarkan sword. Tapi weapon dia pull out. Macam tu ke? Interesting. Nampaknya karakter Inazuma semua lain macam dia punya dia punya design. Interesting. Dengan Genshin Impact ayat tu guna dua weapon. Baru baca tadi. Ayat tu ke ayat pink? Tu Zat. Lah dia dah besar ke. Okay, jom kita Genshin Impact. Maaf guys dengan aku Bebe. Kita baru je buka Genshin semua. Kejap bagi aku loading dulu Genshin Impact kejap. By the way, shout out to Izzat Ashraf Production. Kalau korang yang jenis suka layan stream Genshin Impact hari-hari, subscribe Izzat lah guys. Sebab aku kadang busy. So ada masa aku stream, ada masa tak. Which is, I'm so sorry. Aku cuba untuk konsistenkan live lah kalau aku free guys. Ini pun live stream last minute ni. Sebab kita pun nak habiskan angka hari tu kan. So jom. Bukan Widen Shogun. Widen Shogun baru betul. Widen Shogun. Shogun ke Shogun Sebab kalau Shogun macam style sikit, macam kena Japan ni. Shogun tu weapon tau. Yelah aku rasa Shogun kan. Ejaan dia SHOT kan punya, bukan Shogun Tapi kalau Shogun macam lagi kena, entah. My opinion, sorry guys. Nampaknya kelebihan karakter ke Inazuma Hakimi. Itu lah. Dia lebih selalunya pull arm dengan sword sekali. Kau. And fun fact, kalau macam child Tartaglia, dia pun sebenarnya boleh guna semua weapon tau kalau kau baca bio dia. Tapi dia choose untuk guna bow sebab dia kata dia nak bagi dia cabaran. Sebab dia kata itu weapon yang paling susah dia nak guna. So sebenarnya kalau in reality, child pun boleh guna sword, pole arm, even claymore. Crazy kalau kita baca lore dia. Tapi tu lah, kalau kita boleh buat option untuk bagi dia pakai sword ke kan, nice tu. Kalau child boleh guna pedang. Bukan Wade Shogun tapi Rider Pump Gun. Pump Gun betul juga Izzat. Tak ada pulpa kain ni bang. Tak ada Khairul. By the way, welcome to the stream Khairul. Tak ada. Hari ni kita taubat Nasuha No. Aku tak hapus lagi banner ayaka Riran tak keluar. Aku tak hapus siapa-siapa lah. Aku memang nak kumpul primer. By the way, minta maaf loading lambat. Aku tengah verify integrity. So ambil masa kejap guys. Tak apa, kita baca komen dulu, buat borak dulu. Nero bagi punchline tu. Oh iya ke? Aku tak dapat tangkap. Sorry Nero. Dah pun dah Abang Abi dah dapat siwan bapak Morex. Baik. Berapa pool tu? Maknanya sampai soft PT ke tak tu Nero? By the way, congratulations to Nero sebab dapat C1 zhongli. Weather pump gun pun boleh lah. Akmal, welcome to the stream Akmal. Kejap guys, kita tengah loading lambat pula Kenapa kadang-kadang aku rasa verify integrity ni dulu jarang jadi. Sejak update baru ni asyik hari-hari pula. Punchline mantap tapi tak dilawan dengan original Devil Bringer. Tahu dah suhaya. Itulah saya pun save primer untuk ayaka. Asyik tengok gameplay dia kat YouTube je. Sama kita kaya. Wish our self luck masa pro dia nanti. So jom click to begin. Tu dia Hakimi TV. Baru saja join Gangsta 47 Squad. Thank you very much Hakimi. Nanti aku bagi kau role lagi special dekat Discord nanti. Thank you. So aku baru masuk game. Kejap Tapi korang sekali masih nampak muka aku lagi. Ya. Kejap. Aku akan tunjuk in game.
Again, thank you sekali Hakimi TV for join our membership. Kau boleh guna emoji dekat YouTube ni Hakimi kalau kau dah join membership. Sekejap aku tunjuk in-game. Alright, aku punya facecam belah kiri supaya tak tutup dialog. Sekejap, okey tak guys? Tengok dulu. Kau nampak tak game? Alright, nampak game. Nampak dengan muka aku belah kiri. Tak payah lawan original, try lawan spicy. By the way guys, doakan kepada Izzat supaya dia cepat sembuh Hari ni dia selalu letih. Sekejap dia ambil booster Izzat. Get well soon Izzat, kau sembuh cepat supaya kau boleh live stream balik. Kesian Izzat guys, tak pasal dia tak sihat, dia tengok stream aku. So jom. Kejap, kau masih nak tengok Wish kan? Kita ada 5 babe. Tapi mantap aku pun zhongli. Ganyu no guys, no. Aku terpaksa dapatkan ayaka lah. Aku lagi gila dapatkan ayat tu daripada ganyu tau. So yeah, I want pull her. I'm so sorry aku tak katakan lah. So ada apa lagi ke? Cocok. Cocok basic. Itu. Thank you for subscribing Muhammad Najam Budih Helmi Abin Abu Bakar. Panjang nama. Thank you. Hutau say hi for you. Izzat mana-mana rancak. Ya, betul tu Nero. Bukan Izzat kalau tak rancak guys. Save untuk ayaka. Ya, betul pak. So, apa benda Allah ni. Aku tak suka tengok benda merah kasi hilang. Aku dah main dah event dia. Notice. Ada eksklusif. Itu sama je. Entah dia merah ke, aku pun tak faham. Nak tengok Poyo Magic tak? Magic apa? Poyo Magic apa tu Zat? Point 150k Apa tu? 1.5 apa? Apa tu? Point apa tu? Get well soon Izzat. Ya, doakan Izzat supaya dia cepat sembuh. Aku Ganyu punya weapon. Aduh, tapi tuannya tak ada. Allah, Amos Bow ada. Gayunya tak ada. Aduh, sakit tu. Tapi kalau korang ada, kejap kita buka. Kalau korang ada Amos Bow, sayanglah tak ada Gayu kan. Sebab dia punya, boleh tengok ke dekat detail? Aku tak boleh buka dia punya ni apa punya benefit Tapi aku tak cakap memang sangat nice gila lah. Memang dicipta khas untuk Ganyu lah. Sayang enggak tak ada dia kan. Aku point 8 ya 158875. Ini kalau aku apa ni accent dapat ke 55 ke 60 tu mustahil. Ramai kata sampai 55 dah sendu kan. Apa ni, jomlah. Tanpa membuang masa, kita akan quest lah. Kasi habis punya, kasi jalan By the way, ni akun quest yang originally pun aku tak main lagi. Tapi memang nanti bila aku nak main, aku akan live juga. So bila aku live ni, selalunya aku akan main akun quest ataupun event quest. And bila aku nak pull banner, itu selalunya channel aku punya fokus lah. So mungkin kalau aku macam nak bagi tip apa-apa penting ke, then mungkin aku akan live juga. Tapi buat masa ni kita nak fokus cepatkan habis akun quest untuk yang Shenhe punya event ni. Sebab lagi berapa hari Okay, lagi 12 hari Aku nak dapatkan benda Allah 2 ni. So kita kena cuba habiskan cepat quest ni supaya kita boleh masuk event tu. So hari tu sambung kat mana Okay, kat sini. Jom. Sama ke untuk ayaka Wish. Squamon Wish Wish. Lambat lagi tu. Ada rumor kata akan keluar secepat yang mungkin. Ganyu and Amos tak ada. Kesian dia tu. Aku join buat Poyo Magic. Wow, Izzat nak join Okay, sekejap Izzat. Waalaikumsalam, apa khabar? Kalau ingat saya ingatlah. Syabi, ingat. Kawan kepada Amir Gaming, betul tak? Aku ada Ganyu, ada Amos tapi kat yoimiya. Yoimiya pegang tak boleh join Amir 47. Kejap Izzat. Kau nak join Izzat? Buka. Maaf. Aku selalu tutup benda Allah ni. Alright, masuk Izzat. Sorry Izzat. Izzat nak buat Poyo Magic dia kata. Kau nak buat Poyo Magic apa Izzat? Kau jangan buat gila Izzat
Dekat Steam aku. Oh, tu dia zhongli Malaysia Apa zhongli Malaysia nak? Asal jadi poyo, nanti jadi poyo yang cerita kartun. Ya tu. Follow aku. Wow. Poyo magic apa kau nak buat ni? Jomlah. Fine. Disebabkan Izzat masuk live aku kita layan dia. Sebelum kita start stream. Apa yang Izzat nak ni? Kau nak apa Zat? Okay. Dah Zat. Dengan macam-macam Zat. Ada rumah sekarang je dah cuma kalau tak. Kejap. Mana si Zat hilang? Tengok betul-betul. Aku tuju. Bullshit Zat. Mana kau nak buat apa Zat? Ha? What? Kau sepatutnya mati tu. Kau sepatutnya mati. Solidify. Ini poyo magic dia Aku rasa aku tahu trik dia. Dia lompat lepas tu dia buka bag dia ni. Lepas tu dia eat apple banyak-banyak. Lol. Laju. Tangan laju. Lol. Tangan dia laju Osmanthus wine tastes Oh the wow. same as Oh I. zhongli. Aku dulu mula-mula dengar sonok dengar ayat tu. Lama-lama pening kepala aku. Bawa lagi dulu. Baca komen kejap. Ada rumor squash. Macam nak sebut nama dia? Scaramouche dah cuma kalau tak tahu dia tak. Oh maksudnya dah akan keluar dalam masa dekat. Interesting. Aku ingat dia takkan keluar. Saksikan zhongli Alibaba Pink Vision. Dah tengok dah memang poyo magic gila. Six ke tu? Apa tu? Oh, wait. Ba. I see. Patutlah. Logik. What the Guys, siapa yang bagi Genesis guys? Cik komen guys. Nah lagi poyo magic. Oh, Zat. Kau ke Zat? Serius lah Zat. Ini 300 Genesis je ke? Siap welcome moon ni Zat? Kalau siap welcome moon, thank you lah sebab buat poyo magic tadi. Wow, betul ke Zat? Kau yang bagi ke orang lain? Uish, dapat Genesis. Betul lah tu. Siapa payung? Lu, aku rasa Zat ni. Betul ya dia tiba-tiba macam poyo-poyo magic dia. Nak kena dengan aku ni. Siut tu. Waalaikumsalam. Syafiq Fahan. Welcome to the stream. Ni lagi magic padu punya kan? Okay. Tu lah tu. Check poyo magic. Kau Zat. Kau bagi kan Zat? Thank you Zat. Aku rasa tak ada orang lain lagi kau nak bagi. Kau kan. Okay, kita tengok. Wow. Kau bagi ke? Serius lah. Thank you Izzat. Zhongli Malaysia. Boyfriend. Child. Oi. Tukar jap. Oh, memang sebenarnya 125. So, ya betul 125. Wow, start dengan apa ni? Welcome moon lah maksudnya. Wow, by the way Genesis jangan tengok. Aku top up ni untuk ayaka punya weapon banner. So, jangan pandang semua ni. By the way, thank you Zat. Anda menyumbang 300 Genesis untuk aku dapatkan banner ayaka nanti. By the way, jangan tengok duit tadi. Itu aku tak kira apa berlaku. Aku takkan pun siapa-siapa hari ni. There was no way. Tambah hari tak working. Tambah. Thank you Zat. Tambah. Oh nah Pokemon. What the fuck. Thank you Zat. Oi Zat. Macam-macam hari ni Tak live terus buat hal kat live aku ni. Kau bukan itu punya skill tu. Ya betul. Banyaknya kristal. Ya betul kayu. Tapi untuk ni untuk aku punya ayaka punya weapon.
Thank you. Zhongli Malaysia. Make my day. Okay, bye. Aku dah agak dia memang fishy ni. Aku tadi masa dia buat kata nak masuk live aku Mesti ada something ni kan. NZI, kau mesti ada something nak buat magic punya. Okay, jom lah kita sama balik story quest. Quest itu je, dia tak ada lagi dah tweet dia. Tak tahu dia nak buat apa lagi kan. Kalau perasan ni weapon cloud. Oh, apa Zat? Aku tak perasan Zat. Kau kat mana Zat tadi? Sini kau Zat. Lol. Dah claim. Bastard sword. Yelah. Lupa nama. Why Zat? Aku nak ni Zat. Story quest. By the way, ya memang betul tu macam weapon. Memang macam weapon cloud kan. Okay. Thank you. Bye Zat. Love for you Zat. Aduh Zat. Macam-macam Zat ni. Sebab tu aku hari tu memang ambil dia masuk live. Dia memang funny punya orang. All memang ID. Izzat. Thank you Izzat So, kejap. Dia tak kita tu single player Alright. So guys, nak bagi jenis crystal macam Izzat bagi. Tak, aku tak masa. Kalau aku ada rezeki lebih nak tolong sumbang untuk banyak ayaka nanti boleh je, tak kisah pun. UID belah kanan tu ada guys now prepare semangat ayaka. Yes, Hakimi. All of this is for her weapon and ayaka lah. Ayaka dah happy nak balik rumah Ambi ni. Ya, betul. Betul Hakimi. Bang Ambi cuba tengok yang puzzle Lantern White tu. Lepas tu check yang level sensor dengan ship. Aku tak boleh main Lantern White lagi sebab aku tak backup aku quest tu. That's the problem. Hello Lee. Welcome to the stream Sultan Lee sudah sampai. Betul. Hello Lee Semua menyambut kedatangan Lee. Sultan Lee. Kau nampak? Sultan Lee datang mesti ada donation. Thank you Sultan Lee for RM6. Thank you. Semoga dimudahkan rezeki Lee. Dan juga Izzat Ashraf Production. Thank you. So jomlah kita ke quest kan. Kesian korang dengar aku bebe tadi. By the way, ni tak ada pool duit ni semua aku guna. Tapi untuk banner ayaka nanti. Time tu memang korang kena nantikan aku akan kumpul ni seberapa banyak yang boleh. Kita akan pastikan dia akan dapat C0 ayaka and weapon dia lah. Weapon ni kalau korang perasan kan, kena dua kali kalah 50-50 lah. Which is kepala otak dia lah. So sebab tu aku perlukan banyak preparation So nantikan the crazy day we come on this life. The pain of the day we come. So nantikan tak lama lagi pun. Waalaikumsalam Azim Fidaus, welcome to the stream. More eyes Sultan Lee punya salam. Itu lah Lee punya salam dah macam untuk simpan Nabi. Thank you Lee. Thank you very much Lee. Okay, so jom. Tak silap aku kena pergi sini betul. Anjing ni tak silap aku dia suka kejar orang tau. Tak interesting. Kadang-kadang ada masa anjing tu ikut kau lepas tu dia buat muka kesian. Hari ni tak Ni also dapat aku lah kat weapon banner kakak. Serius lah. Oh kalau kita tengok kat weapon banner, aku tak pernah tengok detail lah. Jom kita tengok sama. Oh 75%. Tak aku baru tahu ke atau memang di update 75%. Which is the percent untuk kau dapatkan weapon faster yang kau nak tu tinggi. Betul ke? Betul ke guys? Aku baru tahu. Anjing tu anjing tu nak menganjing je tu. Okay, itu lawak lagi. Pull. Tak. Ni kau, kita tak akan pull. Kita nak tengok weapon punya tu je. Cuma aku nak tahu guys. Memang ini first time banner ni 75 ke atau aku yang baru tahu dah lama daripada dulu 75. So,
untuk kau dapat ammo ataupun watak ni tinggi lah. Interesting. Oh, and this stupid weapon. Sorry to say, stupid weapon baru. Semua ni senang dapat dekat mana-mana banner. Alright, and tu je lah kan. Okay, aku lihat Fovenia maknanya Lee boleh kalah 75% walaupun persen garanti dapat Interesting maksudnya macam ya, miHoYo agak pelik lah Sama je. Oh, maknanya memang 75%. 75% tapi tetap siksa nak dapat. Saya tak tahu, tak pernah sentuh banner weapon pun. Tu lah sama. Sama, aku baru sip benda Allah ni. Sebab tadi Lee kata dapat Aqualia so aku nak tengok persen. Ya, yang betul ada Aqualia ni. Skyway. Ya, memang dapat Skyway selalu kalah 50-50 weapon. Ui, Primal Jig ni sedap tu. Primal Jig Spear ni untuk Xiao padu Wolf Greystone aku tak nak, aku dah ada. 4 star ngarut lah. Oh, okay, interesting. By the way, aku lihat Fovenia tu, kalau Fazy dapat Lee, dia suka tu. Dia memang daripada dulu nak weapon tu. Selalunya gini psycho bila kita nak, kita tak nak. Bila kita nak, kita tak dapat. Bila kita tak nak, kita dapat. Memang ngarut. Bang, saya dapat ammo dekat standard tapi saya ada Amber dengan Kujusa. Jadi lebih baik saya bagi ammo dekat siapa? Kujusara ataupun Amber. By the way, her new skill look good Sorry. Aku rasa nampak lebih formal. Sama dengan Jing dan sebagainya. Kejap kita jawab soalan viewer. Dia punya skill Ammo Spore lebih kepada charge attack. Amber as a charge attack ataupun Kujusawa Kujusawa lebih kepada electro support. Mungkin kalau bro macam guna kecing as a electro main DPS and memang perlukan Kujusawa as a support, bagilah weapon yang Amos tu pada dia lah supaya kau at least boleh guna kan. And memang fun fact, kalau kau guna Kujusawa, kejap aku tukar party setup Fun fact jugalah kalau kau nak guna Kujusawa punya functionality dia. Contohnya kau nak buff kecing kan, kau kena buka E dia and kau kena on benda ni, tembak and then kau kena tukar kecing supaya dia dapat electro damage bonus lah. So actually tadi tak silap aku bila dia buat tu di charge. So mungkin nampak function ammo sebut dekat Kujusa kalau kau nak guna electro support. Tapi kalau tak mungkin Amber tu, tapi Amber entahlah. Aku pun tak recommend lah dua-dua, cuba dapatkan yang lebih nice. That's my opinion lah. Sorry kan, aku susah sikit nak jawab abang ni. Tapi kalau aku personally, Kujusa aku. Sebab aku akan guna Kujusa as electric support untuk kecing lah. So ya, aku harap tu menjawab soalan. Kujusa, ya, apa aku cakap Kujusa. WGN apa tak sampai lagi? WGS? Apa WGS? Maaf, aku terlupa. Oh, Wolf Greystone. Wolf Greystone apa tak sampai lagi? Wolf Greystone ke? WGS? Kan aku salah. Sarah bagi Skyway Hub. Oh ya, kalau ada lah. Kalau ada lagi nice sebab base attack tinggi. Betul sebab dia buff as a base attack. Kalau ada lah, ya betul. Plus saya Amber nak charge boleh kot. Boleh je, cuma aku tak recommend Amber as a overall good character lah. By the way, WGS Wolf Greystone ke? Ya, kalau korang cakap ya, aku ada weapon ni tapi aku tak ada deload. So aku tak bagi pada siapa lah. Sebab Amber bila aku guna, aku rasa charge slow lah bila dia charge. Tak tahu lah. That's my opinion. By the way, zhongli level 50. Dah padu sikit lah defend dia. Oh my god, I can't believe my eyes. Alright, nampaknya yang last kali tu kita tahu yang Shenhe bawa benda Allah ni diri dia sendiri pergi ke leeway agak gila. Wolf Greystone WGL, betul lah tu banyak sangat nama. Yes, betul. Thank you Lee, clarify kan sebab aku nak confirmation. Kalau ada C1 Amber, charge attack dia padu lah. So okay kot pakai ammo sebut. I see. Kalau macam tu, consider untuk dapatkan C1 Amber,
Kalau ada, kalau consider untuk guna Amos book kalau ada C1 Amber. Kalau tak ada, aku macam tak recommend lah. Tak ada kecing. Buat main DPS yang jadi dapat cuma Kaya dengan Ayaka. I see. Oh, double free steam Nice juga. Patu Pyro Amber. Okay juga. Amber C0 dari dulu. Trully. Aku rasa aku C1 tu. Amber C1. Aku rasa Amber aku C1. Mana aku boleh bagi dia Amos book lah. Tapi aku takkan boleh lah. So jom kita sambung cerita dia. Cuba speedkan sikit sebab aku nak main event dia nanti. How can she lift that massive rock all by herself? She's got to be one of those adepti, surely. Nampak? Shenhe agak kau-kau boleh angkat batu ni seorang. Oh, mighty Adeptus, please give me your blessing so that in the coming year I may reap a more bountiful salary. Orang liwai ni fikir gaji fikir bisnes je. This is top tier in size and quality, and the condition it's in is quite simply immaculate. Congratulations. This item is approved for submission. Bagi lah duit. Tak payah I'm quotation going je. to award you full marks for the Sunset Vermilionite item. May I take your name? My name isn't important. I'm not even here to compete. Oh, Shenhe is good. Dia buat just ikut je apa. Aku rasa Cloud Retainer suruh ni. I was just delivering this for some other people. They should be here any minute Oh now. ya. Yeah. Dia buat untuk Eater. The Traveller. Ya, yeah. Shenhe have a crush with the Traveller. As you guys read the title Kakak. Itulah, aduh, Kaya je baru C2. Kaya C2 nak kat. Kaya kalau C berapa yang ada shield? C4, C3. Aku tak ingat. Ke C2? Shenhe, and Ningguang's little helper. Ningguang's little helper. Kau panggilan dia Paimon. So you're the ones behind this. No wonder. The rarest talent turns in the rarest plastrite specimen. But I have to correct you on one point. It's not helper, it's secretary. Wow, Paimon is being rude. Semua karakter ada crush kat Traveller. Itulah pa. Itulah sebenarnya. Mihoyo. Aku ada Kaya C5. Kau Maizani, by the way, welcome to the stream. Kaya C5 kau lah memang. Wah, aku Kaya C0 dah jadi DPS. Oh, gila Azim Firdaus Azim Firdaus AR berapa by the way? Adventure 1 maksud aku AR. Okay then, Miss Secretary, what do you think of the rock we found? Pretty amazing, right? In truth, it is the finest piece of plastrite we have received so far. If everything goes according to plan, we will use this piece in the foundation of the Jade Chamber, which will enable us to proceed to the... As a side note, Lady Ningguang has rented some dwellings in the nearby area to serve as accommodations for the contestants. If you need a place to rest... Now, please excuse me. As you can see, there is still a... Dia busy, jangan kacau dia. Shenhe, just now on the way over, pretty much everyone was singing your praises. Oh, orang puji Shenhe. Oh, really? What kind of reaction is that? So strange. Aren't you happy about it? Aduh Paimon. Kan dah tahu Shenhe dah lama tak berjumpa dengan orang. Mazani tak lama lagi tu. Ya, betul. AR-55 Azim. Alright. Kalau AR-55 kan. Mesti banyak Paimon rasanya Azim. Tapi guna Kaya as a main DPS Tapi tak is okay, interesting. By the way tadi Azim ada cakap yang Azim ada Ayaka. Ayaka guna juga boleh kan. Amber, Kaya dengan Lisa punya kau susah nak dapat. So kau dapat tu memang laki lah. Ya betul, Constellation ni memang susah nak dapat sebenarnya. Amber aku lah C4 kau. C5 tu pun dah hebat kot. Aku yang crush kat Shenhe ni. Pada Fiku Iman, welcome to the stream. Padu Maizan ni. Okay. Whenever Paimon gets praised, Paimon can't help but hold their head up high and break into a big smug smile. Paimon memang suka guys. Pujian. I've had similar compliments before. Alright. They call me an adeptus, treat me with great deference and respect, as if I'm set apart from the common folk. Alright. Yeah, because that's how adepti are. At least the ones we've met are pretty unique and reclusive too. Way different than normal people. But I am not... She is not adapters. So ramai yang tak tahu tu. Shenhe? Are you alright? The Traveller S. I'm fine.
I've been exerting myself quite a lot ever since we set foot in that abode. I'm just a little fatigued. Well, Byron said that there are some makeshift hotels we can use, right? Let's go check in and take a rest. No need. I simply need to find myself a secluded place in the wilderness to sit and meditate in silence. You can't do that. It's dangerous out in the wild on your own. When you're hungry, you go eat something tasty. And when you're tired, you go lie down in a nice, comfy bed. Alright? Seriously, don't punish yourself like this. Paimon is right. Guess accommodation for yeah, I think Paimon is right. It's right lah. Okay. If you insist. Great! Alright. Now we're talking. Let's head to our hotel. Paimon memang suka duduk hotel makan je buffet je panjang. Sorry guys, nak baca komen. Banyak kali menyesal guna Paimon kat standard. Sila jangan jadi macam Wish. Lee dulu memang banyak spend kat standard Jangan doh. Sakit tu. Tak nak guna dak Jepun ke Fiku? Oh, soalan ni telah ramai tanya. Tapi tak apa. Saya faham Fiku baru masuk ST. Ambi lah. Saya panggil saya Ambi Ambi memang lebih prefer English lah. English VA dekat Genshin Impact. So memang prefer English. Lipa cakap juga Ambi prefer English. So itulah guys. Also sebenarnya bagi korang yang main Genshin ni pun, kita mesti majority faham bahasa English kan. So kalau macam nak fokus story quest macam aku, baik main English. I know kau boleh letak dub Japan subtitle English kan. Aku tahu memang 95% rakyat Malaysia buat macam tu. But still aku lebih prefer dub English, subtitle pun English. So kadang-kadang aku tak perlu baca kat bawah pun, aku dah boleh dengar lah apa nak cakap. Macam aku baca komen korang ke. So macam easy for me lah. And to be honest memang aku tak berminat berbahasa Japan. Sorry, no offense. Aku tahu ada weak yang akan trigger bila dengar what the fuck bang kan. Bahasa Japan VE abang tak suka. Suara dia sedap kot kan. Suara dia boleh buat abang suara dia boleh buat abang horny kan. Tapi I'm not prefer Japan. I'm so sorry. Maaf guys. It's just my opinion lah. Dah English pun best lah. Ya betul pa. Bagi aku Genshin punya dah English not so look. Aku cringe. Aku rasa okay. Ambil baba. Betul Li. Ambil baba di PS1 ni. Lain macam Aizani ni. Memang takkan buat. Aku guna baba tapi guna as a support. Memang aku takkan buat dia. As a DPS lah. Bang, Ambil dah pernah account karakter ke? Belum lagi. Itu macam plan nak account Traveller. Tapi fikir macam tak berbaloi siap kan. So nanti ayaka aku akan count ayaka. Buat masa ni aku ada 2 je count punya benda tu. So aku nak dapat kali 1 untuk event ni dan kita ada 3 complete untuk tipe count ayaka lah. So wish me luck lah. Dak China enjoyer. Boleh je Azim Kalau Azim minat China okey je. It's okay. Jahatnya orang yang kecambur. Boleh ke dia cakap macam tu? Ya betul. Ada orang yang dia tak boleh kalau kita kutuk bahasa Jepun. Tapi tak apalah. Macam aku cakap tadi, personal orang ada orang minat, ada orang tak minat. It's okay. Jepun kadang ada dak yang lag. Ya betul. So, Waalaikumsalam Abang Ambi. Welcome to the stream. Shout out to Amir Gaming. Dia pun seorang streamer kan. Okay, so jom kita pergi ke hotel. Shenhe perlukan rehat setelah dia dah angkat batu yang mana batu gerabak tadi. Ni kan. Batu gerabak tu. Otak dia agak-agak lah kan. Aku terfikir lah macam mana kalau MiHoYo nak buat benda tu kita tengok depan mata kita. Sebab tu dia tak buat macam tak tunjuk kan. Oh nak masuk boleh. Macam ni nak masuk Shenhe pun boleh. Agak tak logik lah kalau dia tunjuk screen time macam mana Shenhe angkat batu tu. Otak dia. So jom kita pergi ke hotel. Hotel kat mana ni? Baik. Aku rasa bangunan tu usang dulu. Betul tak guys? Right, okay. Jom kita tengok kejap. Daripada okay. Tak. Aku ingatkan yang belah sana. Kalau yang kau nampak yang sana tu. Sana tu memang usang lah. Sini tak lah. Ni hotel punya. Interesting.
Aku tak tahu pula ni hotel. Hello, I want to rent your hotel. Hi there. Checking in, are we? You're just in time. We only have 2 rooms left. Alright. Since this was chosen as the building site for the new Jade Chamber, we've had a constant stream of people in this area. So business is booming for me today. Very few vacancies. Oh, You're vacancy. lucky you got here when you did. Aku baca vacancy. LOL. This is a problem 2022 kau hidup. Nampak lebih kurang ni je nak sebut vaksin. Kan aku seorang yang problem. Seller dalam tipot tu ada lagi ke hari ni Entah. Kalau aku tak ada aku check. Dia tidur hotel budget. Oh, dukai ke? Aku rasa kita tidur hotel budget lah kat tepi jalan tu. Hotel 2 bintang ke 3 bintang ni. Ingat kan hotel yang kat dalam yang 5 bintang tu. Ada je. Oh, Lee tahu hotel 3 bintang 2 bintang kat sini. Ada yang tahu ayat tu keluar bila? Kita sekarang 2.4. 2.5 will be Gamiko. So my prediction lah aku tidur mimpi ayat tu punya banner akan keluar 2.6 lah. Dalam mimpi aku lah. Kalau mimpi aku salah, mainan syaitan lah. Kalau mimpi aku betul, itu mujizat. Kalau betul mujizat, kalau salah tu mimpi syaitan. Faham guys? Maybe 2.6. Ya betul. Oh yo, Akaman. Alright. Tumpang masuk tipot jam Mami. Boleh. Hakimi sila masuk. Boleh, tak ada masalah. Tak tahu ayat tu keluar bila, tapi soon lah insyaAllah. Ya betul Pak. Macam aku cakap tadi, mimpi aku memberi jawapan lah. Okay, aku harap mimpi aku mujizat guys. Kita tunggu duit market nanti. Yep, ayat tu maybe 2.6. Ya betul. Great! One of your rooms is still being cleaned. I guess it should be ready within the hour. The other room is just through the door on the left. Alright. Here are your keys. Alright. Alright. Hope Shenhe, you should go get some rest. We'll hang around outside until the other room's ready. Alright. Hakimi, boleh masuk Hakimi? Paimon's gonna go see if there's anything good to eat around here. Paimon couldn't help but notice one of the guests walk in with a huge grilled chicken drumstick before. Jadi buff. Jadi macam carnival tipu aku. 2 orang masuk sekali. Wait, apa tadi Paimon cakap? Oh dia sikit-sikit dengan makanan Paimon ni. Oh jom kita belikan untuk dia. All right. I will head to my room for now. Lihatlah Shenhe. If you need anything, don't hesitate to disturb me. I'm a light sleeper. Alright. I will hear if you knock on the door. Have a good rest, Shenhe. See you tomorrow. Hey, isn't that cloud retainer? What's she doing here? What? Cloud retainer. Dia tengah tengok dia punya apprentice dia buat apa guys? Semua buat BP ke apa? Masuk tipot. Itulah Trully. Aku pun curious Dia buat carnival kat aku punya bilik tu. Come and say hi. Tak boleh, aku tak nak say hi dekat cloud retainer. Aku nak pergi tengok tipot aku. Tak ada. Tak nak navigate, tak nak. Nak pergi tengok tipot. Dia orang buat apa kat tipot aku? Macam mana aku nak pergi tipot aku? Jangan kacau bilik aku. Jangan kacau bilik tidur aku. Siap dia orang ni. Aku rotan seorang-seorang. Cloud retainer dah ready Shenhe. Itu apa? Pergi lah tengok. Aku tak kacau. Sekarang aku marah orang kacau bilik aku ni. Dia buat apa? Jangan kacau kecing aku. Oi, buat apa? Oi. Buat apa? Ni buat apa ni? Weh, jangan jatuh. Tak nak jumpa cabi ni. Weh, ada elemen baik guna kat badan ni. Jangan main. Aku bagi betul-betul punya elemen kat dia. I will have order. Oi. Buat parti ke? Dalam tipu buat hal. Tu lah, nasib baik. Buat BP sambil melawat. Tahu saja je. Enjoy.
Ina kata. Kau. Ketum Ketum jemaah Silakan. Jangan masuk rumah tu je Rumah ni special. Jangan kacau. So, jom kita pergi balik tempat. Maaf guys, saja je guys tengok dia buat apa. Cek suhu dulu nak party tu. Cek suhu. Ada SOP. Lupa nak bagi tahu. Dia orang tahu, tak tahu aku report kerajaan. Settle. Bang nak tengok kecing. Alah, nak tengok ke? Okey lah. Aku nak lupa nak bagi tahu dia orang ikut SOP. Jom. Kita pergi balik. Bagi Jabatan Agama Islam. Dia orang buat party. Iya doh, langgar SOP doh. Tak ikut SOP. Korang jangan lupa scan QR code. Ayo. Tinggi tu. Ayo. By the way, main kecing. Dia lepak sini. Dia jual payung Macam mana hasil kecing payung? Hello. Sorry, aku buat lawak bodoh. Ini. Aku saya nak main quest. Tak apalah. Aku enjoy lah konten bodoh ni. Kecing nak jual payung Payung si macam mana kecing? Aku tak ada banyak dialog lah Ayat dia satu je. Nak dengar ke? Boleh je. If you're asking from the perspective of comfort, I like it very much. Dah English sedap kot. Kecil cakap. But in my professional opinion, I think there's a lot of potential here that's not really being fully utilized. Aduh, yoimiya lupa pakai mic. Itulah tu. Sekarang masih jatuh. Seorang satu masuk. 10k, 10,000. 10,000 Li. I mean, for starters, you don't even have to worry about Oh, the main kecing. consideration for you is Kecing, having kecing. Beyond that, Elak you kecing. really want to think about the proportional allocation Tengok. of resources. Sebab tu aku tak nak buang kecing. Aku buat dia dah bagi aku macam-macam cerita apa aku perlu buat. Dia understand a word kecing. Don't mind me. I slipped back into Nampak? work mode. Kecing automatic overthinking Do whatever you like. Yeah. It's your home after all. You should be the one to shape it. Thank you kecing. By the way, good luck jual payung kecing. Apa ni? Masuk ke bawah. Ayo. Macam-macam diorang ni. Nak bagi emoji gelak tak ada. Emoji keruk kepala je lah guys. Apa ni? Sword. Apa ni? Lupa nama dia tapi Kaya interesting SOWRD. Apa ni bang? Apa tu? Sword ke? Untuk traveller. The Black Sword. The Black Sword. Okay ke guys, by the way aku punya macam cakap teapot ni lah. Diorang buat lagi lawa pada aku Paimon duduk sini. Emergency food dia. Dah cukup. Aku rasa lama kat sini. Kita pun masa. Okay, tak apa, kita tunjuk sikit lah kat belah sini apa ada. Nak survey ke aku punya teapot ni? Kalau tak nak aku terus sambung story. I'm asking, do you know what sword am I holding? I don't know. Itulah. What weapon is that? I'm curious too. Mana kau dengar stream aku ni? Sebab aku nampak weapon kau, aku macam tak jump. Sekejap. Weapon PS4 tak, aku guess je lah, betul ke? Non fit to play weapon, ya betul. Aku tiba-tiba memang aku pull kecil 30k per untuk sini sekali dulu. Skyward yang balik. Kau Azim. Kalau
Kalau apa ni? Weapon pula. Kalau character banner yang memang tak ada guarantee, jangan harap lah. Betul cakap. Memang tak boleh cakap benda ni. Okey, Dato' Tipo saya tak dekor bro. Kau Hakimi betul ke? Wah, nice Weapon PS2, what the fuck? Oh, dia punya sensor punya WTF. Okay. Ambil gerak dulu. Nak main quest. Lumin. Kan bagus kalau aku jumpa Lumin kat sini habis cerita story dia. Tak payah aku mainkan quest. Jomlah. Sebelum aku mengarut kat sini cakap bukan, kita terus sambung balik story dia. Sword of Desiccation ke apa entah. Ya. Aku rasa betul tu Lee. Nama dia. Tu weapon dapat kalau main PS. Yes. Kan? Yup. Wah, ini anjing menganjing masuk. Anjing menganjing. Hari ni anjing tak ikut aku. Ya, pelik. Okey, jomlah. Kita ke... ada orang pedal left. Akhirnya. Hey, Daddy zhongli Follow Daddy. Follow. Hey. Oh, dia tu dah belah. Hey. Oh, aku tak boleh pukul dia. Sorry. Kalau kita attack dia lari. Kesian dia. Yang tu comel malahan. Okay, Genshin dah tamat. Lumi dengan itu dah jumpa dekat Tipo. Itulah tu Azim. Settle. Tak payah tunggu 5 tahun. Belah haiwan ke tu. Tak lah ni. By the way, Anik welcome to the stream. Asal semua anjing tengok itu tu member itu. Ya tu. Dia tengok lain macam tu. Entahlah. Jom lah kita jumpa Cloud Retainer. Dia tunggu lama AFK lama tu aku. Wah, aku lepas naik atas Interesting. Zaman naik atas tak berakhir. Sejak ada zhongli. Easy tu. Kalau yang tak ada stamina banyak, zhongli memang nice. Cloud Retainer. Ada orang kacau tipu aku lah tadi Jom. Wah. Siapa hantar mesej tu? Di saat aku... One trusts you have met Shenhe. So, are you getting along quite well? Alright. Lumi dah jumpa apa dulu kan? Itulah. Dah jumpa dah apa sebenarnya. Tapi pergi buat hal. Suruh zhongli sama dulu. Ya, suruh dia disamak tu. So, Cloud Retainer Alright. Shenhe punya mentor lah, Cloud Retainer ni. So far so good. Yeah. So, you know Shenhe too, Cloud Retainer? Alright. Naturally. Save for Ganyu, who spends the majority of her time in Liyue Harbor. All the Adepti living today are acquainted with Shenhe to some degree. Okay. Cool. So, what's her Adeptus name anyway? Alright, kat sini kita dapat tahu yang dia bukan Adeptus lah kan. Cloud Retainer ni makcik-makcik betul kakak. Bagus lah. Dia caring anak-anak dia. Dia tengok apa yang anak-anak dia buat. Pergi sana dia ikut, pergi sini dia ikut. Habis kena main quest lain tu buat lawak tu. Ya ke Li? Memang aku nak main sebab tu aku nak habiskan Archon quest ni. Selagi aku tak habiskan Archon quest ni, aku tak boleh main lain tu white quest tu. Aku dulu Cloud Retainer Shenhe. Ya, sama Azim. That's exactly apa yang aku ingat masa aku nampak Shenhe. Aku ingatkan Shenhe ni replika kepada Cloud Retainer punya human form tau. So aku berfikir benda tu dan ramai orang yang berfikir macam tu juga. Tapi rupanya tidak kan. So that's interesting lah. Calling her Shenhe feels kind of friendly, but also kind of disrespectful. Alright. So Paimon's thinking maybe it'd be better if we called her by her Adeptus name instead. No, Paimon, you are wrong. She is not Adeptus. Her Adeptus name? Why, pray tell, would Shenhe have an Adeptus name? Yeah. Don't all Adepti have a special title they go by? On this latter point, you are correct. Shenhe. However, Shenhe is human. Yep. Oh,
Wait, what? Right. Never would have guessed. I thought so. I already thought so. What? You knew already? So is Paimon the only one who didn't know? Oh, sorry, Do Paimon. you mean to say that she presents differently from ordinary human beings? Well, to start with, her problem-solving methods are extremely direct. Ah, yes. She was like this all those years ago when one first met her. In this respect, she has not changed. One first found Shenhe by chance in a cave. One was passing by and sensed the presence of a god's remains. Being of an ever-vigilant disposition, one entered immediately to inspect the scene. Apa dia orang jumpa Shenhe kat gua, boy? Inside was Shenhe, then aged around 6 years old. In her hand, she held a dagger with which she was confronting a monster that was the god's remains incarnate. That sounds so dangerous. When one arrived, she had already been locked in confrontation with this monster for several days. Most mortal children are fragile, both physically and mentally, and are highly reliant on their parents for survival. But not so her. Ya, dia human tapi ability yang dia ada sangat pelik lah. That she was able to endure such terrible danger was due not only to her strong willpower, but also to the bloodlust and homicidal instinct with which she was born. One dealt with the monster, yet she still refused to lower her guard. She even pointed her dagger in one's direction and remained ready to strike. Only after she was satisfied that one had no intention to cause her harm did she finally relent. She then passed out without uttering a single word. Interesting. To be honest, ada yang sometimes aku faham, ada yang sometimes ada yang somewhat aku tak faham. Sebab kadang-kadang macam cloud adapter ni bila dia bercakap, bunyi dia agak lain sikit. Aku rasa korang faham what the point is. Hi Infer, welcome to the stream. Maaf, lupa tak perasan komen tadi. Asal ada cloud retainer mesti hujan. Pelik betul lah. Interesting Azim. Interesting Betul juga. Haha, maybe Mihoyo dah save it. Ya, betul Lee, betul. Ya, pelik juga aku macam perasan tak? Kalau korang perasan ada satu kuas yang sebelum ni tadi kita main, yang Shenhe dia buka satu seal tu. Bila dia buka seal tu je terus hujan. And kalau korang perasan juga, ada satu tempat tu yang Hutau suka pergi tu, yang tempat macam tempat-tempat seram tu, kat situ sentiasa malam and tak pernah siang. Liyue is really full of mystery tau. Map yang tak pernah siang tu, itu lagi pelik. Ataupun ada satu bangunan yang blok matahari. Dia tak ada bangunan, mungkin gunung apa kan. Ya, interesting lah. Won Wang Hill. One client, two client, three client. Ya, aku tahu suka lepak situ kan. Situ selalu gelap Lee. Tu lah tu. Gelap retainer mesti aku hujan ni. Oh ya, yeah. maybe. Bang, try goreng cloud retainer. Macam mana? Macam mana aku nak goreng dia? Aku rasa dia goreng aku dulu sebab aku nak usik dia punya sayap tu. Uish, semua ni saya sedar baru malam ni. Oh ya ke Hakimi? Interesting Hari ni Hakimi belajar benda baru lagi. Tak sabar, dia chance dah unlock nanti. Yes. Ramai kata sekali lagi aku mimpi. So ya kenapa aku kena cakap macam ni? Sebab aku tak boleh nampak sangat terang-terang leak. So macam ni lah cerita aku. Aku tidur aku mimpi. Aku mimpi memang akan ada map the chance unlock. And sebelah the chance nanti, kat situlah ada Sumaru. Itu mimpi aku lah. Tak tahulah mimpi tu mujizat ataupun mimpi syaitan. Tapi memang akan unlock the chance. And then baru ada Sumaru. So kita nanti kat Inazuma kita kena balik Liwe. Kita kena tujah the chance. And then nanti baru kita nampak Sumaru lah. Hahaha, pandai habis. Kan Lee. So dia mujizat atau mimpi syaitan? Kalau syaitan saya minta maaf. So yeah, Liwe is my favourite region amongst the another. Ya, betul. Sebab Liwe memang banyak misteri. Dia punya sejarah apa beribu-ibu tahun kan.
Tengah tunggu data apa? Dorman Port Dandelion Sing keluar. Wow. Yang ni aku tak apa tahu sangat Azim. Nampaknya Azim ada mimpi yang lebih deep daripada mimpi aku. Interesting. In other words, if you hadn't passed by that day, Shenhe might have. Not necessarily. Upon one's arrival, one could sense that the god's wrath was gradually receding. Even had the stalemate continued, one suspects that Shenhe may have still emerged the victor of the confrontation. She is a strong woman lah, Shenhe ni. that's still so dangerous, though. Why was a tiny little Yeah. kid battling against the wrath of a god in the first place? Evil Paimon punya suara bertukar. And aku rasa time tu juga kot dia dapat vision. Time dia lawan dengan macam-macam asa-asa kacau dia tu. Logik lah, tidur pukul 12 sampai 6 mesti keluar banyak mimpi. Kan betul Hakimi, saya setuju. So kalau ada apa-apa kita bagi tahulah kita mimpi. So selamat, tak ada copyright straight down. Kalau ada itu aku punya alasan. Saya cerita pasal mimpi. Wahai international people, please search mimpi in English, dream. So I'm just tell my viewer I'm dreaming. I'm not share the link. I'm just dreaming. So it's not wrong here, okay? So no copyright for me. Easy guys, I'm safe for copyright issue. Aduh, macam-macam aku. Bolehlah ambil try baca, very interesting. Dengan cerita Genshin nak buat anime. Ya. Ada mimpi jugalah. Dengan kata memang diorang pula. Memang aku nampak lah. Ada 2-3 orang tu dia tengah buat Genshin anime. Tak tahu lah betul ke tak guys. Tidur 6 jam, mimpi 5 minit. Betul ke main sini? Mau, jom kita cepatkan quest ni. The mortal world is rife with Right. suffering of every kind. And she had experienced her fair share of this. Even at a tender So when Shenhe age. talk about her master, she Seeing mean that she Klau was itu ni lah. Indeed, it is one to whom she refers. Shenhe has an extraordinary constitution, Adapter arts. making all her that. well adapted to. Alright. However, her homicidal urges did not subside with age. Rather, Dia they grew gustung dia strong. by day. Moon Carver once performed a divination for her. He declared that her fate is to bear the curse of calamity. Curse. Consumed by malevolent energy, she is prone to bring harm to those around her. Such is the magnitude of the danger this poses, that red ropes have indeed served to keep her calmer and more content. They also seem to have rendered her somewhat inexpressive. Perhaps the red ropes are so powerful that they have suppressed some of her other emotions as well. Tadi yang dialog sebelumnya, tadi yang Klau tengok tadi Curse of Calamity. So sebabkan tu dia diusir daripada bandar Liwei kan. Sebab kita pun dah tengok dekat trailer tu. Interesting. Oh tapi memang kalau kita tengok fahaman Cina in real life, kan dia orang memang percaya juga benda bertuah, benda tuah dan benda tak tuah kan. For example nombor 4 nombor mati. So interesting MiHoYo make the same approach. Macam kau adalah orang yang curse tak curse sebagainya, luck tak luck. Fahaman Liwei punya ni make sense lah. Apa tu? Doma put adresi monster region. Hub region nombor 3 ataupun uish. Nampaknya Azim punya mimpi kan. Mimpi yang indah. Gua Muslim kau. Azim punya mimpi lagi hebat Tak pernah aku dengar mimpi ni. Seriously Azim. First time aku dengar mimpi ni Azim. Ada mimpi sinema keluar banner ke Hakimi? Mimpi tu ada. Tapi mimpi tu bila aku nak pergi dia kata coming soon. Maksudnya aku tak tahu bila. Mimpi tu tak unlock lagi lah Hakimi. Dia kunci bila aku nak pergi. Semua game MiHoYo mesti dapat anime punya. Oh, maksudnya Honkai Impact ada anime sekarang. Interesting. Hi, hello Bang Ambil Ahmadku. Welcome to the stream. Hello. Tadi kita baru petang tadi kita berkoop Kita bantai Geo Hypo. Aku tak dapat achievement tu Ahmad. Pelik gila.
Sini orang ada banner abu. Aduh. Macam-macam korang ni. Okay, jom kita habis cepat quest ni. Shenhe dengar. Shenhe intai. Betul. It is only by fate that people's paths may cross. Now that Shenhe's path has crossed with yours, Please be sure to treasure the please be gift. sure to treasure the gift Ini that good fate cat has kau. Of given you. course. Aku siap budi level Take good 90 care of Klau. her. Oh, now Paimon gets it. You came out here to check up on Shenhe because you were worried about her, didn't you? Betul cakap Lee. Kalau retainer ni makcik. Tapi bagus makcik ni caring orangnya. Dia sayang anak-anak dia anak-anak tiri dia. Aku still tak dapat juga achievement. Memang wujud ke achievement tu. Ahmad ku sepatutnya wujud. Hari tu aku ada tengok dekat video cat blue cat. Jangan ingat blue lain. Memang nama channel dia cat blue cat. Dekat YouTube channel dia memang selalu cerita achievement hidden lah. Dekat Genshin Impact ni. Dia ada kata kalau kita bunuh Geo punya hypo pakai bow je dapat achievement. Tanpa pecahkan benda bawah tu lah. Aku tengah mimpi Shinora tiba-tiba Paimon tolak. Itu mimpi ada Easter egg tu Hakimi. Itu maksudnya dalam mimpi Hakimi tu Paimon mungkin final boss untuk game tu nanti. Menakutkan kan. Honkai Impact ada anime tapi dekat China, dekat website China. Oh, maknanya diorang je lah boleh tengok. Oh, baik. Oh, Aziz mimpi 2.7 chance dah unlock Interesting. Kita harap mimpi tu mimpi mujizat You dare draw such a facile conclusion on the nature of one's present excursion? Incorrect. Alamak. The truth is that while Liyue Harbor may seem No. peaceful today, danger is always lurking in the shadows. Makcik kau nak tipu agak makcik. Risau kat Shenhe cakap direct makcik. Tak payah putar balik ayat pelik-pelik makcik. Saya malas nak dengar. Ada anime Honkai kat YouTube. Oh iya ke Lee? Oh Lee lah yang Honkai. So Lee mesti tahu kan. Lawa kualiti anime dia Lee. MiHoYo provide lah. Kalau lawa mana Genshin. Mesti gempak kalau dia buat anime. Boleh jadi petaksir mimpi dah ni. Betul tu Fiku Iman. By the way, welcome to this Fiku Iman. Hari mimpi Genshin sedunia. Suatu dunia mimpi Genshin. Kalau yang main je lah. Dah masuk YouTube ke anime Honkai? Itulah aku kalau ada nak juga tengok kejap. Ningguang once made a bold assertion that this is to be the era of the contract between Liyue and the humans. Well, one is most curious to observe how she will respond to the coming storm. Panjang juga dialog dia, kita cepat If sikit. she handles it admirably, one is willing to be a witness to her achievement. Let us conclude our conversation here for today. One is occupied. Alright, habis finally. Bau tegur dah habis. So, Shenhe isn't an adeptus after all. She just grew up around the adepti. Oh, no wonder she doesn't like being treated as an adeptus. Having everyone falling over themselves to show their respect all the time must be kind of hard to deal with. Ya, betul Paimon. Alright, my Zaini. Si Pinte, jom minum ketum. So, following day 8 hingga 12, maknanya dia dah tidur lah kan. Kan best kalau Genshin Impact ada animation, kita tidur kan. Masuk bilik ke, tak tidur lah, masuk bilik, lepas tu keluar, terus pagi. Compare to ni kan, macam kita tengok matahari atas tu keluar. Okay je. Boleh buat dua-dua lagi, nice macam ni kita guna animation ni lah. Which is okay, not bad. Tapi kalau ada lagi animation lain untuk kita cepatkan masa tu, best tau. Banyak je game macam tu, GTA 5, Watchdog kan. Kita tidur dalam bilik, bangun dah siang lah. Oh, terus start bye. Okay. Orang yang kena dah start macam ni. So kita bangun tidur kat situ lah kan. Nanti ambil tu lah buat reaction. Yup, InsyaAllah aku buat reaction. By the way, tadi kita cerita pasal reaction. Anak emas MiHoYo tadi, Pacific, buat video reaction Genshin kan. Aku tak tengok lagi. Tapi bagi korang boleh tengok, go check it out lepas kita dah habis stream ni. Boleh korang berminat kena aku buat video reaction? Boleh kalau korang berminat aku kata buat.
dengan short animation Honkai. Okay, nanti kita try buat Lee. Tengok Genshin punya anime yang fan-made series best. Oh serius lah, semua high quality. Oh interesting. Tech Otaku save the world. Ya. Otaku ni orang yang minat. Yelah, macam ni lah anime dengan video games kan. Interesting. So jom, kita nak habiskan ni guys. Kita cuba habiskan dalam live ni Alright. Shenhe. Tak, dia dengar ke tak ni? Aku rasa macam dengar. Master has relayed my situation to you. Alright. I see, I get it. Dah agak dah. Oh? How did you know? I'd intended to wait until you came back before going to sleep, but I didn't hear you come in. I was worried that something may have happened to you. So I went outside to check and caught sight of my master. Ya, dah agak dah. On top of this, you have been acting very strangely around me this morning, causing me to suspect that my master must have told you everything about me. See, Shenhe is so clever girl. So, yeah. Animation tu biar ada option boleh tukar ke standard balik. Kesian orang tu kecil-kecil. Ya kan? Tu juga. Oh, mana kau kena download kalau nak tengok Agak-agak Nasib Genshin tak bagi kita masuk bilik. Kalau tak ada yang Honi dah tu. Allah Azim. Aku tak sampai ke situ Azim. Pisang juga tu kalau dah sampai tahap tu. Yelah. Genshin community ni macam mana Macam aku bila aku main Genshin Impact orang ingat lain tau. Macam kalau aku main Genshin Impact ni orang macam ingat budak ni mesti whip. Kalau tak whip honey. Kalau tak honey memang kaki anime. Oh my god. Susah untuk aku betulkan mindset ni sebab ni adalah first time game kind of anime yang aku main. So tu lah, aku nampak lah ada orang cop macam tu kat aku lah actually. Cakap Bama ni main Genshin Impact macam pelik lah. Sebab aku sebelum Genshin Impact Call of Duty, Battlefield, Assassin's Creed, GTA, Need for Speed semua AAA game, Rainbow Six Siege. Boleh tengok dekat live sebelum ni. So yup, even member aku pun ada personally yang cakap Whip, kau main Genshin Impact? Whip Whip, orang panggil aku Whip tiba-tiba sebab aku main Genshin Impact. Aku cerita panjang asal pula kan. So let's just say tak semua orang yang main Genshin Impact have the same niat as you lah. But at least kau boleh potong ayat aku cakap ni bagi pada member-member kau yang kalau kau ada niat sama macam aku yang main Genshin Impact just for the story, for the game itself, for the seni yang unik. Bagi aku Genshin Impact sangat-sangat unik compared to any other anime game yang aku pernah tengok sebelum ni. Banyak je RPG game macam ni gacha tapi Genshin Impact yang memang dia hook aku untuk try out. So yup. That's why aku main Genshin Impact lah. Bukan sebab benda-benda yang aku sebut tadi. Sebab aku tahu ramai community mostly macam tu. Tapi kerana dia orang macam tu, kerana nila rosak susu sebelanga. Kan yang kita ni main for fun, kita pula dicopkan honey, whip. Main Genshin sebab honey semua tu Susah. Just sorry aku kan. Sorry aku membebel saja je. Sebab aku pun tengok kat group community Facebook Genshin, kalau macam orang post something yang macam related tu perempuan, ada je macam orang honey dia datang. So macam aku nampak community kita ni kotor lah, macam ni. Yang aku sangat-sangat takut orang yang tak main Genshin ni chop. Semua yang main Genshin Impact perangai macam ni, which is aku tak nak Aku harap Genshin Impact ni bukannya orang ingat game macam tu lah. Itu je point aku sebenarnya. Tak kisah apa orang nak cakap apa, cuma aku tak nak orang menganggap game tu memang macam tu. Faham tak? Aku rasa kau faham kot the point aku cuba sampaikan ni. Tak ada kaitan whip dengan Genshin Impact. Tak semestinya main Genshin tu dia whip. Itu amat. Itu yang aku nak cuba terangkan. Betul? I setuju. Ya betul Li. Ya itu yang Abi cuba masukkan. Kan tak semua orang main Genshin Impact sama niat macam yang orang lain tu main kan. Genshin ni lah first game yang saya yang stay lama. Sama Hakimi. Aku pun memang pelik aku boleh go game ni. Lah same lah. Cantik. Alhamdulillah viewer aku semua. Have the same intention with aku lah. Sebab apa aku main Genshin Impact. So nice. Welcome to the stream. Sel. Semalam saya dapat ganyu. Ganyu C1. Wow, tahniah. Congratulations. Lagi beberapa hari pun memang band ni nak hilang. So siapa-siapa kalau nak pull battle pull sekarang, esok hari terakhir untuk dapatkan 5 pull kan. So aku doakan korang semua berjaya
dapatkan apa yang kau nak. Amin. Setuju. Oh, terbaik. Thank you so much guys. Okay, saja kita habiskan. Master is very talkative. Talkative. Ya, nanti pun tadi Lee kata ya cloud retainer macam makcik-makcik time event nanti. Itu mesti. Dia suka bercakap, dia suka bercerita. Sorry, Shenhe. Paimon had you down as an adeptus this whole time, but it turns out Paimon was wrong. Viewers semua satu hati, cantik. Terbaik guys. Sekarang Amos je tinggal. Oh ya ke? Gula. Amos kalau tak ada banner Ganyu pun tak ada masalah. Mungkin akan dapat time standard banner kan. Ami tak kesuangan. Ada je super dapat. Terbaik Ahmad. Thank you Ahmad. Thank you very much. Alhamdulillah ramai yang mindset dia tak sama macam yang aku cerita tadi. Aku main Genshin Impact sebab aku sendiri memang main Honkai Impact. Oh okay, interesting. Aku rasa okay je kalau orang main Genshin Impact sebab dia main game MiHoYo sebelum ni kan. So kau tahu the potential of what MiHoYo punya capable game can be kan. And actually mungkin Azim lebih power daripada Amri sebab dah pernah main game MiHoYo sebelum ni. So mesti dah tahu apa yang selalunya game MiHoYo ni akan jadi, akan datang. Nice lah. Nice. Aku rasa sangat nice. Aku respect siapa yang main Genshin Impact sebab dia pernah main game MiHoYo sebelum ni. Sebab ni first time game MiHoYo aku main sebenarnya. Kad pembina susah dapat. Ya betul. Memang luck gila. Memang NG gila. But insyaAllah one day mungkin saya akan dapat. Ambil doa kan. It's okay. I don't mind. The fault is mine for not explaining everything to you sooner. Alright. Because in my experience, trying to explain is a futile pursuit. Alright. Still, though you mistook me for an adeptus, you never treated me as distant and unapproachable. Instead, you treated me as you would a friend. Yeah, For sure. this, I am very grateful indeed. Alright, Shenhe. Jangan fall in love with traveler. To be fair, we've met our fair share of real adepti too. Alright. Anyway, now it's settled. You're a From now on, friend. you're our friend. Whether you're an adeptus or a human isn't the important thing. First and foremost, we're just plain old. Got it. Although I don't know quite what it entails in terms of what I have to do, I must say I like the title friend very much indeed. Nice. Great! Well, now that we're all rested up, we should start searching for the other 2 items on the list. Adakah Hunger Quest akan jadi lama guys? Sebab kita kena dapatkan lagi 2 benda Allah yang kita tak tahu apa benda Allah tu. Oh my god. Masya Allah, you mobile lagi lag. Oh wah. Oh no. You mobile Azim akan okay. Ganyu dah OP 1.5 2. Okay. Padu tu. Dah padu dah tu. Dapat Amos lagi padu. But before we do that, let's go to the building site and ask Ningguang's little helper how the progress is going. Ningguang little secretary, Paimon. Little helper. After all, Sunset Vermilionite is so rare. Paimon doubts many competitors will really be able to find any. If it... Alright. Oh, and another thing. Okay. We bought some grilled chicken drumsticks on the way back last night. There was a place just outside. Here's one for you, Shenhe. Try it. They're so good. Paimon bawa I makan laju. concur. It has a rich flavor, far more agreeable than those I've cooked for myself in the wilderness in the past. Paimon bawa makan laju guys Ambil start main Genshin ni dari banner siapa? Dari banner Ayaka. Kejap, aku tak pernah tunjuk benda ni Character type. Joining party on 16 bulan 10 2020. Kalau kita tengok tarikh tu Genshin Impact baru release kan? Tak silap aku kan? Highway Akmal. Welcome to membership Gangster 47 Squad. Nanti boleh masuk Discord. By the way, thank you for joining our membership. Risau Paimon kerap makan tak boleh terapung. Ya, betul tu Hakimi, betul. Kalau kau tengok tarikh dia, sebenarnya aku start main Genshin tarikh ni lah. Tapi masa version, aku tak silap, aku Raiden Shogun 2.1 kan. Time tu baru aku start main balik. Sebab aku tengok Fazy Fit main tau Genshin dekat YouTube channel dia. Aku tengok macam best.
Aku tengok dia pakai ni selalu. Dia karakter aku dah ada sekarang. Zhongli. Macam gempak tau karakter design dia. So kat situ aku start main Genshin Impact. Yang dah lama follow aku dia dah dengar aku benda ni hari-hari kan. Tapi ya aku start main balik Ready Shogun. Tapi sebenarnya dah pernah download dekat phone time day one lah. As you guys see the Highway. Welcome Highway. Ya, welcome siapa join membership nanti boleh tengok link di description, boleh join Discord. So yap. Aku esok tu aku dapat KR Oh ya, kau tengok aku main balik. Oh my god. Lompat setahun bye. Nampaknya yap. Kat sini aku baru start balik dapat barang semua dan sebagainya lah. Sampailah sekarang. So yap. That's my day off bila aku start main Genshin. Kemungkinan besar Genshin Impact akan ikut sesetengah story Honkai. Sebab Genshin dulu sepatutnya sambung Honkai tapi Mihoyo pening kepala. Tak tahu nak buat apa. Jadilah Genshin Impact. Oh iya ke? Sepatutnya dia sequel kepada Honkai tapi lala dia buat the new remake atau remake pula. Orang panggil apa yelah lebih kurang lah remake, reboot punya story lah. Tak ada kena dengan Honkai. Interesting. 30 September main ni. 30 September Genshin Impact keluar tak dewan lah tapi hampir lah boleh lah tu dia nak dekat-dekat version yang at least dia version 1.0 time tu. Belum zhongli punya story pun belum keluar time tu. Yup, sebab maybe Genshin in one of the bubble universe Honkai. I see, interesting. So mungkin at the end jadi macam Marvel ke kan, tiba-tiba world dia connected ke. Kita tengok, aku pun sebenarnya aku main Genshin memang sebab aku nak tahu story dia. Macam mana dia punya deep in-depth story dia akan jadi. Aku interesting nak tahu. Jom kita ambil tahu lagi pasal story dia. Look! The Jade Chamber is floating into the sky! Dah nampaknya Jade Chamber dah terbang Ya, sebab dah lah macam meh-meh kakak. Alright. But it seems to be tied down by something. That's because it's not finished. Yep. Hey, Bywin! And hey, Beto! Oh, Bedo! And hey! Person Bywin... Eugene got screen time! Finally, Eugene! Kan? Yang minat Eugene akhirnya. Eugene ada screen time. Multiverse. Main sini nampaknya. Wow, Mihoyo buat style Marvel multiverse. Kau. Given the enormous scale of the Jade Chamber, we split the construction work into 2 phases to make sure the structure remains balanced. Teori saya dekat ini Genshin Honkai Impact masuk ke TV dan terjadilah perang untuk macam Uish. Oh my god, Azim. Ini bukan teori Azim, ini mimpi. Wow. Interesting mimpi. Interesting teori lah. Bukan mimpi Itu tengok, aku sebenarnya tu aku tak tahu sangat story Honkai. Tapi aku tahu yang dekat sikit-sikit adalah member aku cerita Lee Dia cakap juga yang Honkai Impact ni main character dia siapa ni? Kiana. Something like that. Aku tahu sikit-sikit je lah. Dia nak cakap Bedu punya hangout event best tu. Oh ya ke Lee? Tak try lagi tapi lepas dah habis ni kita dah boleh main hangout event untuk Ningguang and Bedu kan. Mungkin aku akan live main hangout event. Kita tengok nanti. Alright. Before we find some suitable plastrite, we build the Jade Chamber's keel at ground level. Alright. Once the plastrite is ready, we place it into the keel and let the partially constructed Jade Chamber rise up to the height of the surrounding mountain peaks. So ni adalah Jade Chamber. The remainder of the construction work is then carried out at that altitude. Miss Bywin, we've brought some new materials to submit. Eugene diam One so moment, far. I'll be right there. Eugene. The construction work has only been able to progress this rapidly thanks to the plastrite provided by you. Lady Ningguang is most grateful and looks forward to seeing more of your work. Alright, Lady Ningguang impressed Saya haraplah Genshin story dengan Honkai asyik tak ada kaitan. Interesting actually, ya. Aku tak kisah, aku 50-50. Kalau dia nak connect pun boleh, tak nak connect pun boleh. It's up to Mihoyo mana yang rasa, mana yang gempak lah. Hangout Bedu tak dapat tahu sifat sebenar dia. Oh okey, dapat tahu sifat sebenar Bedu Interesting. Nanti kita try main hangout event Miss Hina mana Miss Hina. Payah nak kejar balik main Honkai start awal. Itulah, tu juga cakap Ahmad. Sebab aku pun mungkin tak akan main Honkai untuk aku nak faham cerita dia semua.
Sedih. Lawak terhibur dengan bedu ni. Betul-betul, okay. Wow, can't believe you sourced the plastrite so quickly. It's the key piece of the puzzle. Looks like you beat us to the punch. Alright, Eugene, talk. Beto, you're joining the Jade Chamber contest too? Oh, Bedu join. Sure am. I happened to get my hands on a chunk of sunset vermilionite on a voyage a while back, so I figured I'd bring it over. Huh. So even though it's rare, we're not the only ones who managed to get a hold of it. Oh, I've got some introductions to do. This is the renowned Miss Yun, or Yunjin, probably the most famous figure in the Liyue opera scene. Liyue opera sing, Alright, kita dengar Eugene cakap. Greetings. Oh. Hina tu guru, spoiler. Shit, tak apa, it's okay, Lee. Hina tu guru, okay. Aduh, aku Inazuma banyak aku tak tahu lagi. Aku interesting gila dengan karakter Inazuma semua. Toma semua, Ayato semua gempak. Tapi aku tak tahu apa yang jadi. Aku tahu sebab aku baca-baca sikit community tapi tak in-depth atau betul-betul faham apa dia orang punya jalan cerita sebenarnya. Tadi tu jadi, saya jalan kat kedai runcit, lepas tu terlanggar papan tanda besi sampai kepala berdarah. Oh, sorry to hear that. Dah ada baru. Aduh, sorry Nas. Aku tak sepatutnya gelak dengan cerita ni. Maaf. Get well soon Nazul. Sorry to hear that. Miss Hina Guru, I see. Azim mesti Hongkai dah level 80 plus ni. Oh, iya ke? Kan? Sebab dia macam tahu apa jadi kat Hongkai. These two are Paimon and the Traveler, both good buddies of mine. And this is, sorry, I'm not sure we've met. Oh, why? Nampaknya semua tak kenal. Shenhe dengan Eugene ni. Shenhe. I am their friend. Good to meet you. A friend of a friend is my friend too. Alright. Or, as I like to say, a mate of a crewmate is part of the crew. Alright. Miss Yun is also here for the contest. Turns out she needed to borrow a boat, so we came together. It's an honor to finally meet you both. I've heard much about you. Miss Shenhe, though we are only meeting for the first time, I have a feeling that we will get along very well indeed. Oh, VA Eugene is interesting. Seriously. Sian weh, Ambi dah kena spoiler. It's okay Ahmad. It's okay. Tak apa. Tapi maksudnya Hina tu go right. Something interesting and funny will be happen in Azuma. I'm looking forward to it. Weh, Nas okay ke tu? Get well soon. Itulah tu. Get well soon Nas thank you. Cala teruk juga kat kepala. Nasi tak bocor. Allahu Akbar. Pergi jumpa doktor Please Nazul. Please jumpa doktor. Minta family bawa semua. Eugene punya VA nice lah suara dia. Ya Hakimi Baru first time dengar. Itulah tu. Sama lah. Entah level berapa aku dah lama berhenti main Honkai. English NCMV lagi better than JP for me. Wah. That's a big claim. Lee. Prepare for Japan Community VA untuk serang Lee. Tak ada lah. Aku tak pernah dengar suara Japan tapi ya. Aku overall macam cakap aku memang prefer English. Every character. Tapi even Lee kalau cakap macam tu maknanya English memang hebat lagi hebat daripada Japan Padahal muka. Wahai whip sekalian. Alright, so je. To be honest with you all, I am in great need of this opportunity to ask Lady Ningguang a question. That's why I joined the contest. Thanks to my father's connections, I was able to acquire a specimen of the plastrite required. Fortunately, it was approved for submission, despite being a little on the diminutive side. Oh, guna kabel Eugene Fun fact, cerita pasal father Daddy zhongli pun suka dengar Eugene punya opera So banyak connection si Eugene ni. Bahaya. Just my preference. It's okay. Aku setuju Lee, aku setuju. Aku memang overall prefer English. We banyak bersabar. we baru bersabar. Betul Wiku Iman. So it looks like the three of us are competitors now. now. So nampaknya Eugene, Bedu, Traveler. Shenhe partner kita lah. Interesting. Excuse me for prying, Miss Shenhe, but are you competing as well? No, Shenhe is with the Traveler. No, I don't have any questions for Ningguang.
I just wanted to help him win. Oh, In gila. that case, I have a proposal to make. Oh, why Eugene, why Lady this? Ningguang said that the first 3 contestants to procure all 3 materials will be awarded the chance to ask a What? question. Well, there are 3 teams here. We can split the prize between us. What? Instead of competing against each other, we could work together to secure the top 3 places between us. What do you think? Wow, Eugene, you know how this works? Si and Eugene macam suara je dia berapa tahun. I don't know about that, Azim. Aku tak pernah guna CN. Walaupun saya guna VAGP, tapi bila dengar VA English rasa minat Eugene lah. Kan Hakimi. Yang macam-macam Sounds great, but how does it change things exactly? I think I see where you're going with this, Miss Yoon. Alright. The plastrite was the most difficult item to source by a long shot. Luckily, all 3 of us managed to get our hands on it. The 2 remaining items aren't quite so rare, so as long as one of us finds a way to source it, the other 2 can hop on the bandwagon. How'd I do? Is that what you had in mind? Wow. Sebab disebabkan tadi Traveller dapat yang paling gempak. So, Traveller tak kira apa berlaku, dia dah settle. Dia punya dia punya apa ni? The competition of what Ningguang nak buat lah. Tapi disebabkan Eugene and Bedu still tak dapat lagi barang so dia perlukan partner daripada Traveller lah. So, wow, Bedu is behind and Eugene is playing the game right now. Interesting. So, kalau aku salah faham, aku rasa itu yang aku faham dalam cerita ni. But Bedu dah pecah lubang apa plan si Eugene Funny. Kadang-kadang tukar English balik sebab rindu suara English only. Yeah. At Mona's wine tastes the same as our member, but we are those who share the memories. Ya, aku dah dengar hari-hari dah. Betul cakap kau. Rasa menyirap dah. Saya guna JPVA, tapi English VA Eugene memang lagi better lah. Kan? Interesting Ramai suka English VA untuk Eugene. Precisely. Right. Huh. Interesting approach. Okay then. All right. I'll go first. I have some leads on these wonder cores. Right. From what I've heard, the core itself is really not that difficult to make. The hard part is getting hold of the ore used as raw materials. I'm gonna head back to the ship and ask Suling if he's heard of them. You guys... We will head into town and seek advice from Master Zhang of Hanfeng's Ironmongers. Thoughts? Master Zhang? Aku nak zhongli tu. Sounds good, let's go. You can tell Master Zhang seriously. Okay, sounds good, let's go. Wonderful. We'll split into teams then, and whoever makes progress first brings all of us a step closer to victory. I'm gonna take off. See you later. So, we move with Eugene. Okay, let's go. By the way, what question are you gonna ask Ningguang, Yunjin? I'm looking for a venue to host the performance of our new opera. Lady Ningguang has excellent judgment, so I would like to hear her opinion. Ooh, what's the opera called? Paimon wants to go see it. The opera is a labor of love by my father. He wrote it based on a popular urban legend about an evil spirit and an adeptus. It's called The Divine Damsel of Devastation. Asal Paimon and Traveller tengok each other Interesting. Lol, Azin tak baik tu, tapi suara cakap dia sedap je. Chong Yu nak cari makcik dia dekat mana agak-agak. Ya, Chong Yu dah tahu kan yang si Shenhe tu makcik dia. So, jom. Ataupun kita teleport je. Baik. Panjang ke story dia kan? Aku harap kita boleh habiskan hari ni. Aku sangat harap kita boleh habiskan hari ni. By the way, live akan tutup pukul 12. Kita ada 1 jam lagi. Master Zhang. Aku nak Master Zhongli. Hello. Alright. Excuse me, Master Zhang. We were wondering if you'd heard of something called Wonder a Wonder Core. Of course I have. Sorry, who's asking? Oh, orang tak kenal Eugene My name is Yunjin. Perhaps you don't know me, but I believe that you forged some weaponry for my father in the past for stage use. Yunjin? Stage use? Oh, so you must be Miss Yoon. Miss Yoon. Sorry, my brain's finally caught up. It's
not used to doing much beyond bashing a hammer all day. Everyone's heard of you, Miss Yoon. Even folks who don't make it to the opera all that often. Like myself. English VA zhongli deep G nice. Ya betul. Dia punya story 2 jam. By the way, cuba pergi dekat pelabuhan, nanti ada Cici kat sana. Pelabuhan Cici, okay. Sempat ambil sampai pukul 12 rasanya. Nanti ada epic scene lagi. Wow, okay. Ramai kata akan ada epic scene. I'm looking forward for that. So, you're here to ask Wonder about Wonder Cores, huh? Siapa, I don't know how. As it happens, I do know how to make them. Matter of fact, the types of ore needed to make Wonder Cores are a little hard to come by. Like, No, we were gonna ask you what kinds of ore we need. sure. Well, you'll need 2 kinds. Star Splinter, if I remember correctly, Lady Ningguang sourced her Star Splinter iron from the Mount Tianheng area. Isn't it with Vision? It could take some work, but if you stick with it, you'll find some eventually. As for the Subrosium, though, that's I'm really not sure. Sorry. Of course, it's probably just hearsay. If you want my advice, start by looking for Star Splinter iron. Mount Tianheng. Interestingly enough, the story of the divine damsel of devastation also takes place on that mountain. I hear the view there is quite spectacular. A favorite destination of the Adepti, in fact. Perhaps it can give me some inspiration. Let's not delay. Let's not delay. Jom. Even Eugene kata jangan delay. By the way, Cici. Oh, yeah. Ya, aku ada baca community yang ada karakter-karakter yang tiba-tiba ada dekat mana-mana. Buat apa Cici buat kat sini Oh, it's you. Hey, do you have fun your Coco God? I wish I can ask Cici like that. Saya sangka buat weapon bow atau kata untuk senang lawan-lawan nanti. Oh, ya ke? Oh, shit. Oh, shit. Aku tak ada weapon bow yang padu. NPC-nya Cici jatuh dari langit. Bukan spoiler. Alright. Alright. Cici, what you doing here? Seaside. Dangerous. Okay. Chi-Chi is helping with the evacuation. Evacuation? Yes. Ningguang said there's something bad in the sea. So, she sent Chi-Chi to evacuate everyone. But no one will listen to Chi-Chi. So instead, Chi-Chi is guarding this place. Kesian Cici Orang tak nasib dia cakap. If danger comes, Chi-Chi will protect everyone. Oh no. Cici is sweet. Sometimes feels bad orang yang maki dia kalau dapat dia kalau 50-50. Oh, I wish I never jadi macam tu if I got Cici. To be honest, I don't like Cici, but yeah, Cici is a good girl, Don't go near the sea. It's too dangerous. Alright. Tadi ada satu lagi dialog. Oh, yep. it's you. Seaside. Chi-Chi is helping. Dangerous. Yes. Ningguang, so... Oh, it's the same word. No one It's the same word. If danger comes, Alright. don't go near the sea. It's the same word. Aku yang tadi 2 pilihan beza, ayat beza. Main sini, Amir ada Discord tak? Ada. Boleh tengok link in description. By the way, thank you Afif Zakwan for subscribing Who tahu say hi for you Cici jatuh kena sambut dengan player yang kalah 50-50. Itu lah tu. Guys. Saya pada Cici. Aku rasa ada karakter lain yang aku boleh jumpa yang tak silap aku dapat achievement kalau aku jumpa semua. So, can you guys help me? Like player dekat mana lagi aku boleh jumpa karakter lain selain daripada Cici? Ada yang dah jumpa semua ke? Tak silap aku Ganyu pun ada. Kan? Ganyu pun ada. Baru je kalah. Jadi dapat Cici kat Shenhe banner itu. Ouch. Mesti sumpah seranah keluar It's okay. Aku faham the feeling. But I feel bad for Cici actually. Rasanya ada Xiao. Xiao kat mana Xiao Ganyu kat mana guys? Hutau dekat tempat dia, pejabat dia. Okey, jom. Jom kita jumpa Hutau.
Xiao dekat telipad bawah Liwi Habu tu. Okay. Thank you. Kita jumpa Hutao. Wang Shu Funeral Parlor. Then kita jumpa Xiao and then Gang Yu. Tak silap aku kalau kita jumpa tu semua dapat achievement. Oh, dia belum ada lagi. Guys, patutnya dia dekat situ kan? Teleport. Tak apa, kita cari Xiao. Zhongli dekat Eston bapak dia. Okay. Kita cari Zhongli dulu. Oh, maknanya aku kena habiskan story dia baru. Oh ya, aku rasa aku kena habiskan story dia lah. Kejap, aku tahu si Shu kat mana. Si nerd tu aku tahu dia kat mana. Kalau dia tak ada, aku rasa betul lah. Kita kena habiskan quest dia dulu. Zinchu aku nak Zinchu tapi tak dapat lagi. Aduh, time si Zhong ni tak dapat langsung. Oh ya, aku rasa aku kena habiskan story quest dia dulu lah. Sebab even kau tengok Zinchu pun tak ada kat sini. Patutnya dia dekat sini rasanya. Rasanya kena start dengan terbaik dulu. Ya, betul Li. Aku pun rasa juga quest tu habis hilang. Oh, ya ke? Okay. Cik, asal aku selalu lambat benda gini. It's okay Akimik. Tapi tu kalau korang yang boleh jumpa, aku sangka untuk korang jumpa sekarang. Sebab dapat achievement dapat 10 Primogen. Sebab memang Jin ni kat kedai ayah dia. Okay, maksudnya aku kena habiskan benda Allah ni dulu lah. Aku nak habiskan cepat supaya aku boleh main event. Dan baru kita dapatkan Primos. So, jom. Right. I came to Mount Tianeng once with my father as a child. I remember it being such a long climb that I could barely feel my legs by the time we reached the top. Alright. This is quite a trip down memory lane for me. Look at these majestic, towering peaks. No wonder the legend of the divine damsel of devastation is said to have taken place. The divine damsel of devastation is your upcoming opera, right? And the story takes place in Mount Tianheng. Seems like you have Seems like you have a real connection with this place. What's the story about, though? It's the story of a girl becoming a hero. Ya, aku pernah dengar ayat ni. Cool. A hero story? They're Paimon's favorite. The legend first arose in this area. It is said that in that village, there was a loving couple who were completely devoted to one another. One day, a terrifying monster appeared. Discord tu semua orang boleh join ke? Boleh Azim, just join je. Tak seperti perlu ada membership. It's okay, boleh join. The wife was out collecting herbs and was captured by the monster. Right. Her husband was so distraught at the news that it broke his spirit and drove him to madness. The vile and vicious monster told the villagers, "If you want to live, you must sacrifice a child to me." What a nasty piece of work. Paimon sure hopes this monster gets put in its place. But the monster was so terrible and so strong that all within the village were terrified of it. They had no choice but to give in to the monster's demand. Ya, semua boleh je, betul lah. Masuk juga link in description guys. Just while they were discussing whose child would be given over to the monster, a little girl suddenly stood up and came forward. No, don't do it, little girl. Paimon. Paimon kadang-kadang comel when reaction ni. Silakan join semua supporting. Dah macam family. Betul tu Hakimi. Just join guys. Kita buat kat situ macam-macam guys. Unbeknownst to anybody else, she was concealing an exorcist's blade. She approached the monster's lair, feigning fear and trepidation. When she finally arrived, Mungkin aku skip she certain heard dialogue sebab cerita dia extraordinary panjang. abilities drew the attention of the Adepti, and they took her as one of their own. Her story became the stuff of legends. But alas, the paths of mortals and Adepti seldom cross, and she would never again re-enter the mortal world. So, this is the story of Shenhe. Am I right? This is the story of Shenhe.
That's why dia dapat curse semua of calamity tu kan. Sebab dia sacrifice diri dia untuk lawan dengan monster god semua tu. And now sekarang Shenhe pun ada power of mortality, maknanya dia tak boleh tua. Tengok Ambi tak buka lagi Inazuma, rasa macam wow. Berapa lama boleh habis dengan explore lagi. Ekonominya lagi punya quest. Itulah Ahmad. Kan macam-macam benda lagi aku akan main. Ya, aku pun sekarang dah AR50. Ya, aku pun tak habis lagi Inazuma, semua dah AR50. Itu lah aku looking forward memang. Sebenarnya dalam masa terdekat aku akan main Inazuma. Senang cakap, paling cepat aku akan main 2.5 lah. Sekarang 2.4. 2.5 yang minggu keluar. So mesti akan ada event quest untuk Inazuma. Betul tak guys? So bila event quest keluar kat Inazuma, aku mesti time tu aku dah ada kat Inazuma. So korang please kalau nak tengok looking forward for it. Nantikan memang dalam masa terdekat aku akan main quest Inazuma. Seriously, aku tak tahu apa akan jadi kat Inazuma. Aku memang, to be honest, aku lebih hype untuk main quest Inazuma daripada Liwet event ni. Sebab aku memang banyak minat karakter Inazuma Aku apa tahu aku nak siapa nanti. So aku mungkin akan jadi macam menjerit-jerit macam perempuan kalau aku nampak serta-serta yang menggait dalam quest Inazuma nanti Tapi ramai kata Inazuma quest memang menarik So aku looking forward Primo tu aku pun harap aku dapat Primo yang banyak dekat sana nanti. Aku sangat-sangat harap juga And so, destined to grace the mortal realm for but a brief moment, she vanished like a wisp of smoke into thin air. Look at Shenhe remain silent. That's how the opera ends. Look at Shenhe I really like this story. I really like this story. But I personally think that perhaps the little girl was not as brave as the opera makes her out to be. I'm not sure she deserves all the praise she is given. I've never considered that before. Opera is always an interpretation of the events it purports to portray. A certain degree of deviation from the truth is always inevitable. Haha, let's go. New weekly boss. Mimpi Genshin Impact 2.5 akan ada boss baru kan? Alright. Like Speedway Inazuma. Tak nak. Nanti tak dapat feel story dia. Tak sabar nak test ball weekly in. Itu lah. Looking forward juga. When my father wrote the script for this play, I suppose isn't... I think it's a great story. The ideal story. The ideal story. Bila korang cerita pasal Inazuma, lagi aku rasa macam nak speed one je story Liwei ni. Jom kita cepat habiskan. Well, it sure inspired Paimon. Jom. Aku sebenarnya tak sabar nak main Inazuma ni. Seriously. Aku kalau pergi Inazuma aku pergi world random. Sebab kalau korang nampak level 90 Shenhe mesti macam korang pelik. Kepala otak je Mamat ni level 90 Shenhe tapi tak ada Inazuma lagi kan. So siap letak benda lah ni. Kepala otak ni. Inazuma tak explore dah tahu benda lah nak ambil. And aneh gila ambil 47 ni. Sebab aku main random punya world orang je guys. So tu lah. So biarlah aku memang cuba untuk tak tengok sangat pun world dia. Sebab aku nak explore ni betul-betul ni. Aku memang form artifact caw. Alright. Semoga cekal hadap Inazuma ambil mencabar lagi kat ekonomi yang punya besar. Relax. I have zhongli. Nice lah. Aku ada zhongli yang sesuai nak pergi Inazuma. Tapi puzzle payah Okay, tu kena main tengok YouTube lah. Tak silap Zia ada kat situ. Dekat yang aku pergi ni. Okay. Dengar waifu kayu Inazuma lagi Kimi kita tahu-tahu je lah janganlah. Mungkin memang waifu aku ada kat sana menunggu aku. Kat bawah tak silap. Okay, aku tengok si Zia ada tak? Hello Akitia, welcome. Kat bawah. Aku rasa aku kena habiskan story dia lah guys. Baru aku boleh jumpa Ziao ni. Kalau tak aku takkan jumpa Mamat ni. Yup. Sampai kita habiskan je quest ni dulu. Ada atas tepi gunung. Korang dah nampak aku tak nampak ke apa tadi? Memang korang dah nampak Ziao ke? Aku macam tak pernah explore tempat ni.
Oh, aku pernah explore. Okay. Tapi guna mana guys? Tak ada guys. Oh, habis stamina. Dia tengah tunggu dengan happy nak tunggu abang ambil bawa balik dia. Siap Hakimi. Ini dah boleh buat aku honey ni Hakimi. Nanti adalah jumpa. Oh ya ke? Jauh dia kat tempat tempoh yang dia orang book. Oh, okey. Aku tahu Yaksha tu kat mana. Jauh ada gak dalam kuih ni dengan kecil. Oh ya ke? Oh ada kecil screen time Nice. Bukan ni Oh lol. Ini treasure holder punya. There's no end to this. Mana tempat yang dia buat yang patung statue tu? Aku tahu kat mana tempat tu sebenarnya. Cuma lupa map dia. Aku tak lawan lagi tadi Cryo incarnate. Ni baru first battle kita setelah sekian lama membebel dalam game tu. The hunter becomes the hunted. Weak juga ada. Kejap. Aku ingat balik. Alright. By the way, I'm gonna go. Ada something nak buat. Oh, it's okay Lee. Thank you. Lama gak Lee ada dekat stream ni. Shout out to Lee Koi, thank you for the donation. And sebelum ni pun memang banyak donation Lee bagi. Tuhan je dapat balas jasa Lee. Thank you Lee. Oh wow, baru aku cakap dah tadi. Bye guys. Thank you Lee. Thank you lagi sekali for the RM15. Lee dah memang banyak-banyak sangat bagi dah kat Ami 47. Allah yang dapat balas jasa Lee. Ami memang dah tak tahu nak cakap apa dah. Thank you sangat-sangat Lee. Yang lain-lain please doakan supaya Lee juga sentiasa sihat, panjang umur, dia membawa rezeki. Yang korang pun kalau nak buat dengan Lee, personal korang boleh masuk Discord. Dia ada selalu kat situ ke. Dia memang aku bagi dia VVIP punya clients. Dah macam hutau dah. Thank you Lee. Thank you very much Lee. Tak tahu nak cakap apa. Lee speechless Lee asyik donate. Thank you. Tak apa ambil. Nanti ada satu tu kau akan perasan ada Zhao White. Alright Hakim. Nanti aku tengok. Dia tu nampak dia. Alright. Ambil buat dulu misi nanti satu tempat lah tu nampak dia Zhao. Okay. Legoi just super chat lima white tadi pembaca. Memang sultan lah. Itulah Hakim memang sultan lah dia. Amin. Thank you yang doakan Tok Lee juga. So jom kita pergi ke quest. Tadi okay kita akan nampak rumah tu kan. Memang aku rasa rumah tu kat sini apa. Sini. Rumah Yakska tu. Ya, betul. Rumah dia kat sini. Aku dah main juga quest dia itu. Patutnya Zhao ada kat sini kan. Banyak gila treasure hoarder. Use vision to fight the iron. Stabilize. I'll protect us. Oh, wah. Dia terbang punya. Oi, turun oi. By the way, damage aku naik ke as a traveller punya ni? Boleh lah Tak adalah padu sangat So, benda Allah iron tu murah rezeki Lee terbaik. Itulah betul. Tak dekat tak, dia ada kat tempat patung tasik. Apa masa aku cari ni kita akan jumpa kan. Patung tasik Oh ni jet chamber.
Oh, stamina habis. Kalau kita spawn kat teleport ni, patut tasik tu exactly kat mana Hakim? Aku pun tak sure. Patung tasik. Tak apa, aku pun memang nak main quest ni pusing-pusing kat sini kan. So nanti jumpa lah tu kan. Masalahnya benda Allah iron tu pun kat mana tu? Ni pun jangan siapa nak rasa YouTube nak mencari ni, payah tak? Oh. Okay, one more. Satu lagi. Oh, okay. Nampaknya kita dah merdeka sebab pat iron ni. This should be enough stars for the Alright. iron. Now we just need to find that Sabrosium. I think I saw a village on our way here. Master Zhong said we should ask the locals for help. Why don't we try there? Alright. Banyak komen tak perasan. Tak, dia ada. Okay, waktu dia nak pergi kat tengah tasik si jauh. Okay, saya komen bersama KitKat. Sama KitKat Tak apa, boleh muncul lagi. Yang lepas buat misi. Oh, okay. Kita tu kat Bukit Timur. Kita tu atas gunung. Atas sikit belakang. Yeay, okay, terbaik. Thank you Hakim. Thank you semua. Alright. Jumpa kan. Hey, there really is someone here. Aku nak treasure order siap mamat ni. Yunjin, looks like you were right. Excuse us, sir. Can we ask you something? Mamat ni look sus. Tu je. Oh, tu. Sus. He didn't seem to catch that. Suspicious. Hello, sir. We were just passing by and wanted to ask if you happen to know anything about Sabrosium. Is he trying to tell us to look for clues in the village? Shenhe, Yunjin. Sorry, you can go ahead without me. I'd like to have a word with this gentleman, if that's okay with you, Uncle Mingjin. It's... Shenhe. Shenhe. You're alive. The rumors were true. So, all these years? Siapa Mak Minju ni I'm sorry, I don't know how to find Sabrosium. But I think you can find some information in the village. So dia terus jadi normal lepas Shenhe bagi tahu dia Shenhe. Weird juga orang tua ni. This place is deserted now. No one ever comes here. So you can rummage around all you want. Huh? You know this guy, Shenhe? Thank you, kind sir. We'll go and take a look around. Don't worry. Mingjin has no ill intention towards Miss Shenhe. She'll be quite safe. Okay, then let's see what we can find in this village. Alright, so biar Shenhe and... Hey, we got to Shenhe. I came back here once before, a few years ago. Alone. I hid it from Master at the time. It was deserted then too, except for a few low-life bandits. Everyone and everything I remembered was long gone. But as people were passing by, they stopped. I tried explaining to them that I wasn't an adeptus. When I saw how run down all these houses were, I felt at a loss. It was like... Suddenly, so much time has gone by. Everything has changed. Last time I visited, I felt so upset. But today... You feel different. It is easy for your mind to run wild when you are alone. But this time, you are with your friends, aren't you? Yes, my friends. Minju. I came back here Oh, once before. shit. It was So deserted the- then the- too. I the tried dialogue is the explaining to same. them. When I saw how run down all... Suddenly, Last time I visited... it is easy. Yes, my
Wah, interesting. Interesting. Bapak Shenhe jahat tu. Macam Abu Jah dekat Munafik 2. Ya, dia yang cakap anak dia curse kan. Ya. Interesting. Oh, baik. Aku nampak benda bersinar. What's this? So, Minjung mak orang tua tadi tu jahat. Setelah yang aku baca notebook ni. Sebab Shenhe tu ada macam satu sakit, aku tak sure apa benda sakit dia cerita, and dia tahu sakit tu tapi si Minjung ni tak nak bagi tahu. And dia minta maaf kepada Shenhe dan juga bini dia lah. Interesting. Habis sikit dialog kau in 4K. Yang ni bapak Shenhe ni reasonable. Oh ya ke? Okay. Tak je si Abu Jah. Ya Abu Jah jahat. Minju tu baik. Yang sakit tu tak silap mak Shenhe. Oh ya ke? Okay. Aku salah faham RKTS. Shit. This is caught in 4K right now. Okay. Maybe this is true story of the divine episode of devastation. So, Shenhe is the divine damsel? Yeah, Eugene. Now that I think about it, she does behave rather like an adeptus. And she is about the right age. So that's why I've been getting the strangest feeling whenever I chat with her. I should have noticed it earlier. According to this text, the divine and she didn't volunteer. She was sacrificed to the monster by her own father. Bapak dia yang sacrifice dia. Bukannya dia yang volunteer. Oh, the truth is even more lamentable than the opera. Now I understand why Shenhe said the girl was not as brave as people think. It wasn't her choice to enter that ghastly situation. She was forced into it. Oh no. Genshin Impact have been a deep, dark lore story right now. Right. How do you guys think? Apa pendapat korang guys? It looks like my father may need to make a few revisions to his beloved opera. Right. Tadi pun kita ada sinar sana. Oh, ada kol lapis. Pecahan kol lapis pakai ni je sekarang. Oh, senang babe. Senang hidup aku. So it seems that Shenhe's father thought he was summoning a benevolent deity using a magic incantation. But in fact, he summoned an evil god's remains, which took the form of a monster. So that's why siapa yang ada kuasa macam Chongyu and Shenhe semua banyak kat mati So dia punya keturunan banyak dah tak ada kecuali Chongyu. Itu still Chongyu is the survivor lah yang orang liwet perasan lah. Itu pun kena bully dengan si siapa ni? Shinshu si Yup tu. Si Jix nak tu and kita tahu ada lagi seorang lagi yang survive dalam keluarga belah ni lah. Dah macam cerita Naruto lah, ada Konoha semua tu kan. So interesting. Tak nak spoiler, okay. Alright, it's okay Hakim. Nak spoiler sikit-sikit pun tak apa, nak bagi hint okay kak? Aku pun nak tahu kak hint-hint dia. Saya nak minta maaf dulu bang, saya tak faham bahasa English. Azim, okay, it's okay. Ambil cubalah explain sikit-sikit dalam bahasa Melayu. Kadang-kadang pun cakap bahasa Inggeris kadang. Minta maaf. His obsessive yearning for his deceased wife led to a terrible tragedy. The villagers moved away in fear, without ever learning the truth. And now, this place is deserted. Still, I do wonder what the connection is between Shenhe and Mingjun. Oh, kita dah tahu tadi. Mungkin kita jumpa ni dulu. We've looked everywhere, but still no mention of Sabrosium. Let's have a look over there. And the achievement. Apa tu? Witness the two other village history. I see. Sebab kita dapat tahu betapa gelapnya sejarah dulu.
Right. So basically, we need to go to the middle of the lake south of Mount Tianheng at dusk, and we'll find us some Subrosium. Okay, kita kena jumpa lagi satu barang Let's go back and tell Shenhe the news. Right. Apa yang jadi Shenhe kat sana aku tak tahu. By the way, the coal lapis. Stabilize. Sebelum ni payah doh nak pecahkan benda. Senang weh sejak ada zhongli. Alright. One year when I was back visiting, I heard a story about a white-haired adeptus from... I was a very close friend of your father's. I could have stopped. I bring flowers back here every year. Apologize for what? If you'd stopped him, he'd only have found another way. There is nothing he wouldn't have done for his true love. Nothing. Do you still hate him? I don't know what I feel. I'm told my fate is to bear the curse of calamity, so my master bound my soul with red ropes to curb my aggression. But it also dampened my emotions, making me dispassionate, like the Adepti. So if you ask me how I feel about the past, if I hate my father or not, the truth is, I feel nothing at all. Oh my god. Kesian lah Shenhe Sangat-sangat kesian. She did not deserve all of that lah actually. Ayah Shenhe gantung kat pokok tu. What? Bunuh diri? Serius lah. Dah sikit kalau boleh bayangkan. Oh my god, Hakim. Genshin Impact is being crazy right now Damage habis paling tinggi berapa? Dalam 5-6 ribu, 10 ribu? 5-6 ribu tu base. Kalau paling tinggi dalam 20 ribu, 10 ribu. Tak lebih daripada tu 10 ribu, 15 ribu lah. Lepas dapat tas ni nanti kena pergi kat tasik tu. Nanti pasal ada jauh kat seberang tasik. Okey, kita cuba tengok Hakim. It must have been so tough for you all these Oh years. my god, of course. Shenhe, we're back. Alright. Oh, then I will leave you all in peace. Shenhe, it brings me some solace knowing that you are okay. I'll tell you more about the old times next time we meet. Thanks, mister. We found some info again. Alright, someone just joined the membership. Teddy, welcome to Army 47 Squad. Wow, hari ni ramai sangat-sangat join membership. Thank you very much. Siapa-siapa yang join membership yang belum buka Discord, yang belum join Discord lagi, korang boleh join, link in description. By the way, Ami rasa Teddy dah join. Ami ada perasan Teddy dekat chat, kadang-kadang borak dekat chat room. Nanti Ami akan bagi role special role untuk Teddy. Thank you very much siapa yang join membership hari ni. Just let me know in the apply membership room dekat session channel Discord tu. Bagi siapa yang join membership, kalau Ami lupa nak bagi role lah. Again, thank you very much lagi sekali Teddy sebab join membership. Army 47 Squad pula tu. Oh, gila. Padu. So, jom kita sambung. Kita pun nak habiskan cepat ni. Aku memang pukul 12 aku akan tutup stream. Shenhe, look. This tells us how to find Subrosium. Let's go then. What, Eugene? Miss Shenhe, there's something I'd like to talk to you about. Just now, in the village, we found your father's diary. It turns out that many of the details in the Divine Damsel of Devastation are not true to the facts. So I'd like to change them. Why? I know I say that opera always deviates from the truth, but now that the main character is standing right here in front of me, I cannot simply dismiss your lived experience in favor of my father's fiction. Yeah. It's okay. I like your version. My master once said that the day I learn how to use my strength for the good of others is the day that I can truly become part of human society. So, I hope that one day I might be brave enough to stand up and protect others, just like the girl in the opera. Wow. But I've never thought this way before, and I wonder whether I will continue to think in this way. Don't worry. I believe you will. In fact, I think maybe you've already started to become the person you aspire to be. You just haven't had the opportunity to see it for yourself yet. Shenhe, Yunjin, cut the chit-chat. Let's go. Paimon yang suruh cepat. Let someone else beat us to it. Alright. Paimon yang nak speed one sekarang ni. When Shenhe and Eugene having fun talking
Nampaknya dia orang akan get along together. Panjang lagi ni. Haha, tu lah. Aku rasa kita pun, aku pukul 12 nak tutup stream. Aku rasa kita sambung di sini je. Nanti kita sambung balik untuk part 3. Minta maaf sangat. Itulah akibat kita pun banyak bebel-bebel kan. Tu lah yang lambat tu. Tapi it's okay, it's okay. I'm enjoy this stream. As you guys enjoy. Kalau kau enjoy, aku enjoy. Info dari planet Marik tu. Lain macam mimpi kau ni Azim. Sampai masuk planet Marik. Aku dah risau lah ni. 2.6 aku ada Arca Desley. Oh my god. Ini memang planet Marik punya info. Awal betul tu. Tu Hakim. Ini mimpi mujizat ke mimpi bersuhada ni? Ni macam By the way, sebelum kita nak tutup stream ni dulu, aku nak habiskan aku punya C42 resin ni. Aku nak main kejap satu untuk dapatkan talent book. And then dah aku tutup stream lah. Condense resin, where are you at? Alright. Aku perlukan talent book sebenarnya. Untuk Shenhe jugalah sebenarnya benda lah ni. Sebab hari Ahad baru ada kan. Aku dah malas nak tengok hari-hari lain. So jom kita habiskan resin ni. Then aku tutup stream lah. Nanti kita sambung Arca Quest untuk part 3 nanti. Oh by the way dia ni. Dia cancel navigation. As you guys see, aku ada yang ni. Ni yang Inazuma. Tournament arena ni. Tak silap kita jumpa Bedu. Nanti kan yang ni kita akan main juga tak lama lagi. Ya nanti hari-hari yang lain. Kita banyak lagi hari-hari lain. So ya. Siapa-siapa nak join ke? Oh banyak pun dah off kan. So kita invite random je lah. So betul ke ni? Okay wait. Oh masuk orang punya world. Risau. Itulah tu Maizan ni. Nasib tarik kat putu yang kalau putu yang bagi info, itulah tu lagi pisang Hakim ni. Ni mimpi 50-50. Ya tu. Lagi trust kalau dari putu. Betul lah tu. Alright. So kan, mesti ada orang tanya, bang, abang tak pergi Nazuma bang. Tapi macam mana abang boleh ada semua benda-benda dekat barang Inazuma bang? Oh, rupanya Ambil 47 masuk world orang curi material. Punya tak siuk Ambil 47 ni. Kan Ambil 47. Alamak, lepas tu dah ada orang ter-invite kan. Tapi Ambil 47 buat dirt je. Dia buat dirt je. Dia saja je kacau Inazuma ni kejap kan. Kan. Bukan siap buat dirt je. Siap sempat tukar party setup. Siap sempat tukar party setup. Lepas tu dia ambil hujung suara kan. Lepas tu dia buat apa tu? Dia ambil ni. Dia curi sakuan belum orang suka-suka bapak dia je. Masuk world orang dah tak minta salam. Tak siuk Ambil 47 ni guys. Curi sakuan belum tu untuk siapa tu? Mungkin untuk future waifu dia lah kan. Tapi lah dia kesian dia masuk jugalah. Macam mana aku punya Shenhe boleh level 90. Fikir-fikir lah. Macam tu macam tu lah macam ni. Macam tu nak survive. Sekali kena kia. Siuk kan. Ini baru sikit kan cebisan ni. Off stream lagi ganas tau. Off stream lagi ganas aku buat. Aduh. Dia tak tahu ni guang ni aku buat apa tadi. Jangan dok do this at home tak baik tu. Aku jahat sih. Aku tahu aku jahat tu. Lambat lah si Xiao ni. Ini siapa yang lambat? Oh si tu Raiden Shogun tu. Kadang-kadang sampai masa kalau yang belakang tu lambat, aku leave domain pergi ambil balik barang kat luar tu. Nasib dia tak kick lol. Waifu dia gelang kepala je tengok belakang suami. Ya. Bakal suami dia sanggup buat apa saja. Untuk future bini dia tu.
Alright, easy guys. Tak mati. Alright. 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 40,000 tadi. What? Yes lah, ke Xiao yang buat? Alright, hampir. One more. Alright. Lepas tu cepat-cepat claim. Apa aku buat hari-hari untuk dapatkan barang-barang kat Inazuma. Dah claim leave cepat-cepat. Dia orang leave lambat. Buang masa gila. Dah leave cepat Pergi balik Inazuma. Pergi balik Inazuma cepat. Kita pergi sini pula. Sini banyak ni. Cepat sebelum kena kick. Kita pergi cepat Ni kat mana aku tak ingat sangat Macam aku cakap aku jarang main Inazuma. So aku kadang-kadang macam ingat lupa mana nak cari. Alright, sini. Alright, kita ambil guys kan. Naku ini apa ni guys? Ambil je. Curi boleh lagi curi. Ni tak kisah guys, dia halal kan. Benda halal ni esok spawn balik. No big deal guys. Jangan layan. Diam je guys. Buat ino je. Alright, settle. Ya, ada lagi rasanya ni. Jahat guys. Tapi aku rasa tak siapa nak saku belum ni dah. Benda lain dah lapuk guys. So aku cek benda yang dia tak heran. Kan? Aku harap dia halalkan lah. Dah habis ke? Dah habis. Ada lagi. So you saku. Minta izin. Dan oh my god, jangan buat cara ni. Aku punya memang kotor gila guys. Kalau chance boleh ambil tu dah cuak dah tu. Masuk lepas tu minta ikan. Kadang tak bagi salam. Izin betul. Aku tu biasa. Kadang-kadang aku minta izin kan guys. Seriously. Ni cara dia waktu pemilih dulu. Oh iya ke? Bang, venti lelaki ke perempuan? Venti strap. Betul Hakim? Venti berwaifu boleh. Hari ni kita belajar pengajaran baru dari anggota Siapa guys. Tu kalau ambil. Tak pernah terfikir pun boleh gini. Nasib cik tak boleh ambil je. Nasib cik tak boleh ambil. Ya betul. Saya budak baik. Dah ambil macam tu je. Siup kan. Aku tengah kena sumpah seranah kat sana. Bodoh punya budak ni. Aku invite dia tak masuk. Lala dia kata dia curi aku punya barang. Aduh. Tadi siapa cerita pasal ikan tapi awal-awal disclaimer dulu. Aku minta izin untuk setiap ikan yang aku ambil. So cuba korang kira. Cukup tak guys? Belum sampai Inazuma ni. Tengok ikan aku. Power tak power? Power tak power babe? Kalau korang kira, aku dapat weapon apa ni? The cash dapat tak? Cukup tak tu the cash? Cukup siap dengan dia punya hijau tu tak cukup? Impossible. I do the math. It's enough. It's enough for R5. Just kidding. Cukup lah. Aku agak Hakim. Power sangat ni. Kan, belum pergi Inazuma ikan dah banyak. Ini memang macam abang kata, macam aku kata lah. Aku macam ready masa baru release dulu. Tapi tak ada lah macam aku guys ni nak mampus ikan ni. Aku buat slow-slow. Off stream. Satu hari macam sekali kejap pergi world member minta izin.
As you guys can see, aku ada friend dengan dia orang. Macam kalau kau pasal yang aku save ni J English ni, maknanya dia aku jumpa kat random lah. Kau tengok aku boleh masuk world dia. Ada world online aku boleh masuk ni. Selalunya aku minta izin dia lah untuk buat benda-benda yang aku cakap ni. Sebab ada benda aku perlukan masa yang lama kan. Macam ikan kau tak boleh masuk world orang terus pancing. Memang kena kitnya. Macam tadi tu sakuan blue tu sekejap je nak collab. So aku saja yang buat. Risau orang macam ni. Macam ni so, jangan takut. Orang macam ni tak ramai kat dunia ni. Siapa Nick ni? Kalau kenal boleh add. Kalau nanti aku accept lah. Kalau siapa-siapa nak ni. Jangan takut macam ni. Kalau aku dah sampai Inazuma aku tak kacau orang lagi. Jangan takut. I think that's for the video saja je. Kita tengok korang. Tapi jujur lah 80% aku minta izin. Especially benda-benda yang susah. Ikan kau nak tak nak kau kena minta izin. Aku dah cuba pancing pula orang tak minta izin. Memang kena kick. Sebelum kau nak pancing tu nak dekat-dekat dapat je, you have be disbanded in the co-op server. Sakit lah jadi macam tu kan. So 80% kena minta izin kat guys. Tapi kalau macam tadi lah, macam sakuan belum apa lagi benda-benda aku ambil sebelah belum ni. What Toma punya ni apa benda yang tu si cendawan tu ya. Benda lah ni yang ni kau boleh lah try snipe tanpa minta izin. Which is I did it sometimes aku minta izin. Hello, I want this thing. Okay, I bawa you in your world. And dia kata okay masuk. Then settle. By the way level dah boleh level 90 banyak betul aku curi cendawan orang ni. Aku rasa aku buat ni untuk si ayaka je kot material. Yang lain tak ada. Banyakkan aku dapatkan sendiri. So barang-barang Inazuma je lah. Senang cerita guys. Nak cari risau request je masuk world saya. Tapi reject tiba-tiba. Kalau Hakimi world level rendah dah lama lah kena. Tak adalah aku jarang masuk world orang curi barang ni. Serius. Review artifact session when? Artifact kau ke artifact aku? Nanti. Kalau aku nanti. Kalau kau apa nanti insyaAllah. Review account korang lah. Boleh. Nanti kita buat. Aku memang macam-macam plan nak buat live ni. Tapi tu macam tak cukup masa je. Lepas tu kadang-kadang kalau boleh kau masuk Discord guys. Mungkin boleh tiba-tiba nak tanya recommendation ke apa. By the way, okay, sebelum kita tutup stream, Akila nak masuk world tapi Amir nak tutup lah. Minta maaf sangat. Amir nak tutup. Sorry nanti next time insyaAllah janji bagi. Sebab Amir memang nak tutup dah pukul 12. Hari tu ada orang tanya. So tak apa, Amir just nak buat video simple. Sekejap sebelum tu kita intermission sekejap. Nak bagi in game. Sebab ada orang tanya kat Discord. So Amir terpaksa jawab. Saya tanggungjawab. Ada orang tanya Bang dia tanya kenapa dia download Genshin Impact dekat iPad dia tau. Saya pergi kat setting ni bang. Dekat setting bila ada event baru macam 2.5, 2.6 kan kita kena reading code kan. So ada orang tu tanya, bang kenapa bila saya pergi kat account section reading code ni tak ada bang. Saya tak boleh masukkan kod dia. Tapi bila saya tengok kat phone saya, dia pakai phone Android, ada pula bang. So kenapa iPad saya tak ada bang? iPad saya problem ke apa bang? Okay, so sedikit cerita aku nak share. So kalau korang main Genshin Impact tak kisah dekat PS4 ke, dekat PC ataupun Android, memang korang ada setting untuk masukkan reading code lah. Which is memang boleh lah MiHoYo allow kan lah. Kecuali iPhone dan juga iPad ataupun any iOS device sahaja. Kenapa? Disebabkan Apple ada sedikit polisi perubahan, especially when satu hari tu viral Fortnite, Epic Game pernah satu hari tu dia buat bypass, korang boleh beli coin V-Bucks dia tu, dia orang punya payment sendiri tanpa menggunakan App Store tau. So sejak tu polisi Apple ada berubah sikit, and aku rasa memang betul iOS dan Apple punya polisi agak ketat. So disebabkan tu section reading code dekat bahagian account dekat iOS punya device iaitu iPhone dan iPad tak boleh reading code lah. Sebab bila korang masuk ke section reading code ni, aku tahu benda ni tak ada kena-mengena apa dengan beli V-Bucks ataupun Genesis lah, tapi kenapa dia buang? Sebab aku rasa dia ada kena-mengena connect to another server. So despite of that, MiHoYo tak letak setting ni dekat iPhone ataupun any iOS device lah. Ini jawapan agak technical.
So at the end, adakah game tu bug ataupun memang Apple lupa nak letak? Tidak lah. Aku rasa ni lebih pada polisi Apple. So that's why kenapa redeem reward dekat bahagian iPhone dan juga tablet iOS device tidak ada. So kalau korang nak claim reward juga, korang kena buka Lee MiHoYo punya redemption lah. Just saja Genshin Impact kat Google, Genshin Impact redeem. Just saja kat Google Genshin Impact redeem code and kau akan jumpa link dia lah. Time tu kau sign in and kau masukkan redeem code yang kau dapat selalulah dekat dunia trailer dan sebagainya. So aku harap aku dapat menjawab soalan ni. Sebab aku tak ada orang tanya kenapa dia pelik. Redeem reward ni tak ada dekat bahagian account iPhone dia orang lah. Tapi dekat OS lain, platform lain semua ada. So ya, penat kau nak jawab. Soal function guys. Ada satu lagi benda aku nak cerita sebelum kita nak tutup stream. Ada juga orang tanya, sekarang ni orang yang masuk world saya Minat nak tolong je, walaupun dah banyak kali cakap ambil je lah apa-apa dalam world ni. Apa bagus lah dapat pahala. Setakat barang in-game tu esok respawn balik kan, kita dapat pahala buat kita tolong orang. Habis main Valo tak Maiza ni? Main. Dulu main, sekarang dah tak lagi, dah uninstall sebab dah tak minat dengan kompetitif lah. Sebelum kita tutup stream ni, satu lagi benda. Ada orang kek tanya, despite aku main Genshin Impact dekat PC kan. Ini live penutup untuk kita sebab kita stream ni. So despite aku main Genshin Impact dekat PC. So ada juga certain orang yang tanya personal dengan aku, dia tanya personal. Dia tanya, bang, macam mana saya nak improve FPS performance saya dekat Genshin Impact bang? And kalau boleh tak abang jelaskan setiap satu fungsi setting dekat grafik Genshin Impact PC ni supaya saya tahu apa yang saya patut on ataupun tidak. So aku akan cuba try buat video sependek yang boleh explain setiap grafik setting dekat Genshin Impact PC punya edition ni. InsyaAllah aku akan buat untuk mobile juga sebab aku tahu ramai lagi main kat mobile. And mobile lagi ada banyak masalah lag compared to PC. But for now kita akan fokus kepada PC, apa yang korang perlu on dan tak perlu on and apa function setiap setting ni lah. So jom tanpa membuang masa, jom kita akan cerita. Pendapat aku grafik quality ni tak payah usik, just kita nak usik yang bawah so dia automatically jadi custom. So biar full screen, to be honest, kalau boleh main full screen sebab bila kau set Genshin Impact on window mode, performance dia akan reduce especially sebenarnya kepada mostly kebanyakan game semua jadi macam tu. And yang peliknya Genshin Impact ni native resolution je dia bagi kau full screen. Native resolution tu resolution max yang kau boleh letak lah. So kalau kau ada monitor 4K tapi kau punya graphic card agak slow, sedikit sakit lah untuk main as a native resolution. Yang ini korang kena pandai adjust sendirilah. Tapi mostly ada 1080p resolution kan. So pakai je lah 1080p as a full screen lah. Windows tak recommend sebab dia akan lost sedikit performance. Tapi kalau terpaksa, there was no choice lah. FPS 60 ataupun 30. Kalau divide korang rasa macam korang main pakai macam ni laptop yang laptop untuk kerja, ultrabook something like that. Mungkin korang kena tak 30 sebab korang tak ada graphic card kan. Maybe korang pakai iGPU ataupun AMD Vega punya AGPU. Tapi kalau korang pakai discrete graphic card, just set 60. Ataupun overall letak je lah 60 sebenarnya. Tak payah usik beberapa aku benda ni. Cuba untuk turunkan setting lain and make sure FPS korang dapatkan setting tinggi yang boleh lah. Tapi kalau laptop korang memang sangat-sangat cepat panas, laptop ultrabook yang sangat nipis, letak 30 lah. My opinion lah. VSync tak kira apa berlaku off benda ni. Semua game dekat muka bumi ni, kalau boleh off VSync, off je VSync. Aku tak nak explain banyak kenapa, tapi benda ni memang tak function. Off je VSync ni. Render resolution, kalau laptop korang high end, power RTX, aku recommend untuk letak 1.1 ke atas. Tapi kalau laptop korang RTX 2060 ke bawah, mungkin GTX 1060, letak 1.0 sudah cukup lah. Sebab render resolution ni sebenarnya upscale resolution kau. For example, kalau kau main 1080p, kau letak resolution 1.1, which mean 1080p ni mungkin jadi 1220p, almost 2K tapi belum 2K lagi lah. So aku tak recommend untuk letak lebih daripada 1.0 kalau PC korang tak power. Tapi kalau PC korang power, korang boleh buat macam aku buat sekarang lah. So the perfect safe is 1.0, tapi kalau PC korang sangat-sangat slow, macam ultrabook, macam aku cerita tadi, tak ada graphic card, RAM sangat sikit, aku recommend untuk tak 0.8 lah. 0.6 sangat buruk, aku tak recommend. Tapi kalau orang terpaksa, korang kena letak, boleh je letak lah. Shadow quality, to be honest, macam aku cakap tadi, benda yang sama macam render. Kalau PC korang power, letak high. Kalau standard macam RTX 2060, GTX 1060, letak medium.
Kalau sangat-sangat slow, letak low ataupun lowest lah. Visual effect pun sama je, sama juga dengan SFS quality. SFS quality ni apa kan? SFS quality ni dia sebenarnya tak banyak sangat perubahan daripada grafik game tu, depend dengan cerita. So just ikut je macam mana PC korang yang setting lain lah. Kalau ni medium, bawah medium lah. Kalau atas ni high, letak je high. Environment detail lah, detail setiap environment lah. For example macam rumput tepi ni, ni semua environment dia punya detail lah. So bagi korang penting ke? Itu pada pendapat korang lah. Kalau PC korang boleh power, boleh letak je lah highest. Kalau standard, letak je lah medium ataupun low. Macam tu lah, ikut korang lah. Anti-aliasing, okay, aku rasa ramai tak tahu ni apa tu TAA dan juga SMAA. TAA stand for Temporary Anti-aliasing. Actually anti-aliasing ni ada certain game digunakan untuk improve game performance, but in Genshin Impact actually TAA decrease the performance lah. Sebab memang dekat Genshin Impact dia decrease performance lah. Ada certain game TAA ni boleh increase performance tau, tapi dekat Genshin Impact tidak. So pada pendapat aku, kalau PC korang sangat-sangat slow macam aku cakap tadi, auto off je lah. Kalau PC korang medium, mungkin GTX 1060 boleh letak TAA lah. Kalau PC korang level power macam RTS punya series, SMAA lah. Senang cerita lah, itu dia punya cerita. Anti-aliasing ni apa function dia? Okay, contoh karakter ni, korang nampak tak macam ada lengan kat belah tangan tu? Kalau tak silap aku, kalau korang off, dia akan macam ada satu line tau. Macam ada edge, macam ada satu garisan yang tidak cantik lah, membuatkan nampak polygon dia tak real. Tapi bila korang letak SMAA, nampaklah lawa Tapi bila korang letak TAA, dia akan ada juga lawa tu, cuma dia temporal. Sebab tu nama dia temporal anti-aliasing. Actually susah nak explain, but dia better daripada tak ada langsung anti-aliasing lah. So itu penjelasannya lah. Sebenarnya nampak korang takkan notice guys tu sebenarnya kalau korang sekali pandang. Tapi kalau yang main game hari-hari, yang tengok grafik punya game, korang akan nampak lah anti-aliasing ni sebenarnya mencantikkan grafik game sebenarnya. So itu beza, itu masuk anti-aliasing lah Volumetric FOG, dipendekkan cerita mana matahari langit semua tu. Jom kita pergi sini. FOG volumetric FOG adalah matahari yang korang pandang. So kalau aku tukar jam, sekarang korang tak akan nampak volumetric tu. Kejap lagi korang akan nampak. Maaf guys, kita cerita detail, aku akan baca komen kejap lagi. Aku just nak buat video pendek untuk orang yang perlukan advice. Volumetric 4 adalah yang seperti aku cerita tadi lah. Matahari tak ada kan kat sini. Tapi kalau korang akan nampak macam ada satu, itu dia. Itu adalah volumetric FOG, which is ada satu cahaya ataupun sinaran apa-apa yang datang reflect pada certain elemen ataupun game lah. So kalau korang nampak yang macam-macam pemandangan kat luar yang indah ni, ini menggunakan volumetric FOG. So kalau kau off, agak kurang cantik lah. Aku tak sure aku boleh tunjuk direct ke tak. Kalau aku off ni. Tapi memang nampak, yes. Kalau kau nampak tak? Dia agak macam dah tak ada cahaya tu. Cahaya tu dah hilang. So bila aku on, kau akan nampak macam satu sinaran tu datang balik tau. So itu adalah function volumetric FOG lah. Nampak tak guys? Nampak macam lebih terang. Cahaya lighting tu datang. Itu function volumetric FOG. So actually adakah dia makan FPS? Perlukah aku on? Depends pada korang. Macam aku cakap tadi, aku just explain setiap grafik setting ni apa yang dia buat, ya ataupun tidak. Tapi adakah dia makan FPS kuat? Sebenarnya agak kuat sedikit. Sebab dia gunakan lighting. Selalunya lighting reflection ni kuat pakai GPU. So kalau GPU korang power, boleh on lah. Kalau GPU korang tak power, aku recommend to off lah. But overall memang dia bagi experience game Genshin Impact yang nampak lebih real lah. Lebih hidup game dia. So macam tu lah guys. Reflection sama, lebih kurang macam FOG. Cuma bezanya dekat setiap surface lain lah. Bukan matahari saja. Macam FOG tadi lebih kepada matahari, awan nano atas tu. Tapi reflection di setiap area lah. Dia punya performance makan lebih kepada GPU. So GPU power boleh on. GPU tak power, jangan on lah. Motion blur. Seriously, kenapa aku off? Jangan on motion blur. Sebab motion blur, see, do you guys see this? This is motion blur. To be honest, ada satu orang yang main Genshin Impact ataupun any game, kalau dia on motion blur, dia boleh kena penyakit nama dia motion sickness. So tak ada benefit langsung guna motion blur. Tak kira lah game apa-apa sekalipun. So to be honest, in reality aku just recommend untuk main apa-apa game, tutup je motion blur. Kalau boleh tutup lah. So aku tutup. Tak kira bisa kurang power ataupun tidak guys. So yup, Bloom lebih kurang macam motion blur. So aku just recommend off. Aku memang tak suka benda ni. Bloom
Belum dia nampak macam ada macam reflection blur, macam motion blur. Tapi dekat area sekeliling kau tau. Sometimes it can be pretty, sometimes it can be annoying. But in my opinion, Genshin Impact belum macam lawa. So aku on. Sekali lagi dia kuat pakai GPU juga. So kalau korang rasa GPU kau power, korang boleh on blue. Kalau tak, korang boleh off. And prefer juga ada orang yang PC power pun tak suka bloom. So dia orang off juga. Macam aku suka bloom tapi aku tak suka motion blur. So kalau orang yang tak suka benda alam ni, mungkin tak suka benda alam ni jugalah. So just off je dua-dua. Tapi aku find bloom nampak lebih cantik lah at certain scene in this game lah. So Crowd density ni penduduk penduduk jarak jauh. Daripada jauh kau nampak dah mamat tu dekat sana. Daripada dekat kau nampak dah mamat tu. Bila kau letak low, maknanya mamat tu nampak jauh tak nampak lah. Dekat baru nampak lah. So itu function crowd density. Sekali lagi macam aku cakap, gantung pada PC korang lah. So Co-op teammate infect. Ini bila kau main dengan member, bila member kau buat something macam elemental skill sebagainya, kau akan nampak infect je lah. Which is can take a lot of performance hit kalau PC korang slow lah. So macam aku cakap tadi, same approach. Kalau graphic card power, CPU PC power, boleh on. Kalau tak power, off lah. Subsurface scattering. Yang ini apa tu subsurface scattering tu? Kalau contohnya karakter kau ni ada, siapa yang ada, wah semua muka flawless Sebenarnya scattering ni kalau macam mata kau ada garis, tahu macam ada bekas parut mungkin terjatuh motor ke. So itu function scattering tu lah. Aku tak boleh pronounce. Tapi karakter ni tak ada. So setting tu kuat makan performance ke? To be honest, yes and no aku rasa. Sebab tak ada semua benda yang ada guna subsurface scattering kan. So it depends. Tapi macam aku cakap, kalau kau letak height, contohnya kalau karakter baru nanti akan ada macam parut dekat muka dia. So kau akan nampak parut tu detail tau. Tapi kalau kau letak low, parut tu macam nampak sama-sama ataupun tak ada langsung. So itu function subsurface scattering lah. So depends, macam aku cakap tadi, nak letak height atau low, depend on your performance PC lah. Okay, maaf cakap laju guys, penat. Kita nak habis last sekali. And last sekali, N-C-tropic filtering. Banyakkan aku sebut semua bodoh-bodoh aku just sebut je. Tak apa, korang pandai nak sebut dengan betul. Ini lebih kepada macam anti-aliasing, tapi bukan anti-aliasing. Macam mana aku nak describe Okay, nampak tak benda Allah bawah batu-batu ni? Batu-batu tu yang kat bawah karakter tu, kalau kau letak dia satu X kan, kalau korang tengok daripada jarak jauh kan, contohnya kau nak ke sana, kau akan nampak dia macam blur tau. Tapi bila kau letak 16, dekat bawah tu semua akan nampak still clear and nampak cantik lagi macam dekat bawah ni. So makin tinggi nombor 1S 2S tu, makin detail bawah tu ni, even dekat jarak jauh sekalipun lah. Tapi bila korang letak 1X dekat sini je yang detail. Dekat depan ni semua dah buruk, nampak blur. So adakah function untuk PC kita? Yes and no lah. Sebab kalau PC korang slow, tak boleh render semua grafik at the same time, mungkin memang korang kena letak 1X lah benda ni. Tapi kalau PC korang payah, letak 16 lah. Dia based on CPU performance, tak silap aku, bukannya GPU. So kalau CPU korang slow, korang mungkin kena letak 1X ataupun 2X. Tapi kalau PC CPU korang power, boleh letak 8 atau 16 lah. 4 ini optimal lah, it's up to you guys. So that's pretty much it for the graphic setting in Genshin Impact. Aku video ni bantu yang mesti orang pelik bang. Lain macam abang tahu semua bab graphic setting. Saya video gamer punya ni belajar sekolah video game tahu semua. So tapi memang betul apa yang aku cerita ni based on my pengalaman research. Sebab aku memang banyak main game AAA sebelum ni. So apa yang aku cerita ni lebih kurang je memang graphic setting memang macam tu je semua. So aku harap video ni membantu bagi siapa yang perlukan guide graphic setting PC apa yang terbaik untuk korang. And when it comes to PS4 and console, aku rasa korang tak boleh set apa-apa sangat kan. And when it comes to mobile, insyaAllah kami aku akan buat juga. Sebab mobile ni lebih susah sikit aku nak explain. Sebab mobile ni ada banyak variant. So nanti kita akan cerita pasal tu. But for now, that's the graphic setting for Genshin Impact. I hope this video help you guys. And thank you for watching guys. So itu saja video untuk graphic setting. Aku memang live, sambil tu aku terus start live buat video sekali. Video-video lain aku terus buat sekali. Sebab aku kadang tak ada masa guys. So aku shoot terus untuk video lain sekali. Sorry guys kalau korang dengar aku bebel kat sini, tak baca komen korang. Maaf aku buat tadi aku memang tengah shoot video. So jom, ni pun dah pukul 12, aku pun nak tutup stream. Kita intermission kejap guys. Then kita off stream lah. Maaf guys, baru nak baca komen. Bang, main CODM. Main dulu saya main.
Pernah ada buat juga graphic setting CODM dekat channel saya dulu. Boleh research kalau tak percaya. Saya play Mobile Story 64GB. Nanti akan buat Hakimi. Akan buat video. Bye Maizini. Thank you singgah. Maaf baru nak ucap bye. Maaf. Thank you Maizini sebab singgah channel tadi. Singgah live tadi. Tak tahu boleh tanya sampai kerja apa. Cakap saya dalam first day semua right. Bawa main Genshin dulu. Phone aku boleh support yang lawas je. Oh no. Tak apa, nanti kita akan cerita pasal graphic setting Hakim. Yang mana kau mungkin boleh on untuk game nampak cantik. And at the same time performance kau boleh nampak padu juga. Bye Ambi, thank you Azim. Maaf semua sebab tak baca komen tadi. Bye Azim. Boleh Datu nak smooth. Aku sebab petikan grafik. Faham. So tapi tadi yang aku explain tadi, ada certain yang tak perlu on pun. Macam motion blur, bloom, and sebagainya lah. So tadi aku explain supaya mana Hakim ni rasa, oh yang ni aku tak heran pun. Macam contoh cahaya, FOG tu kan. So that's why lah. Boleh je nak buat game nampak cantik and performance performance cantik at the same time. Tapi kena pandai lah optimal kan. Belum dia just menyinari. Ya betul Hakim. Dia just menyinari. Dia macam motion blur sebenarnya tapi dia cantik sikit lah. Tapi ada certain game belum macam motion blur. So annoying. Serius lah. Baru tahu Masya Ambil. It's okay. Sama-sama Demia. Harap video yang tadi membantu. AKA brightness go brightness brightness to be honest setting lah apa-apa. Dia tak ada impact performance apa untuk PC korang. So tak ada masalah lah. Lain macam abang. Thank you. Bye Abang Ambi. Thank you ni singgah. Thank you semua kita pun memang nak tutup stream. Sebab tu tadi last kali aku bebe buat content random je. Sorry guys yang aku ambil masa lambat untuk baca komen korang. Tapi memang aku pun nak tutup stream guys. Dah lama dah stream ni. Nanti kan stream akan datang. Please siapa-siapa yang boleh join Discord boleh join Discord. Nak tanya apa-apa soalan boleh tanya. Nak tanya personal pun boleh. Sebab insyaAllah nanti kalau ambil live lagi sekali I akan explain soalan-soalan yang korang tanya tu dekat video ni nanti. Dan dapat memberi manfaat kepada orang yang nak tanya soalan yang sama juga. Untuk low spec phone kalau saya try guna game booster yang macam app tu to be honest macam mana ada satu app yang kita guna dia buat kerja dengan betul. Maknanya dia betul-betul boost performance game kita. Which is dia tutup any app background ataupun any app yang menggunakan internet in background lah. Which is good lah. Tapi ada serta kadang-kadang dia lagi slowkan kita punya phone performance tau. So kita kena pandai research abad tu. Selalunya yang boleh dipercayai game booster ni adalah app yang developer phone tu bagi sendiri. For example Xiaomi. Rasanya Xiaomi memang ada game booster dia sendiri. Samsung pun ada juga. So aku recommend untuk guna tu. Yang tu semua legit lah. Itu memang increase performance phone korang lah. Tapi kalau korang download third party daripada Play Store, aku sangat-sangat tak recommend lah. And bagi korang yang menggunakan iPhone, lupakan pasal download game booster tu. iPhone memang ada sistem yang tersendiri khas untuk lajukan phone korang tanpa perlu gunakan apa-apa app lah. Tapi dekat Android korang boleh lah do research kalau korang nak cari app-app yang boleh lajukan performance phone korang. Tapi aku recommend guna app yang disediakan oleh developer phone tu sendiri saja. Jangan download lah kalau boleh. Lepas tu rajin restart and clear cache. Betul! Saya setuju sama Hakimi. Kalau boleh rajin restart and clear cache supaya phone kita lebih ringan. Saya guna yang KI background. Okay, kalau boleh dipercayai okay je. Phone saya Sony tak ada game booster. Oh ya, Sony Sony apa tu? Ambil personally pakai Sony. Dulu ada pakai Z, ada pakai Z5, Z4, Z3 Yang flagship dulu tu memang legend. Pernah pakai yang mid-range dia M2 Aqua. Memang best. Aku memang Sony fanboy dulu. And, yang latest XZ. Lawa gila tu. Sony XZ tu. Aku personally memang suka Sony XZ dulu. Sony XZ1. Shit. Hakimi pakai yang latest tu. Tu lawa tu. Aku minat dulu. Sekarang dah murah dalam RM500 kau dah boleh dapat Time aku beli dulu RM2,000 lebih tau. Masa mula-mula release. Oppo user main game. Kalau Oppo ada ni game booster app tak ada kat phone tu. Kalau ada nice lah. Camera pun padu lah. Betul? Camera pun padu Hakimi. Oh yang Hakimi buat video tu pakai Sony XZ1 lah. Patutlah nampak macam lawa kualiti dia. Dah macam pakai kamera DSLR lah. So kejap lah Dapat 300. Wow, Sony punya phone. Ambil jujur cakap lah. Kalau korang boleh dapat handphone Sony harga bawah 500 yang flagship. Memang berbaloi gila. Aku rasa phone Sony phone paling underrated kat Malaysia ni.
harga dengan spek dia langsung tak masuk akal. Seriously. Kalau korang beli harga second hand lah. Kalau korang beli ori memang 2,000, 3,000. Korang bayangkan Hakimi, handphone tu memang keluar 2,000 lebih. Tapi kau dapat beli RM300 je. Kau tak rasa berbaloi gila? Dia macam ibarat kau beli iPhone yang memang harga dia RM3,000. Tapi kau beli RM300. Macam tu lah ibarat dia. Seriously, kalau kau boleh dapat handphone Sony harga macam tu, memang ambil lah. Memang berbaloi gila. Lagi laju main Genshin Impact berbanding handphone Cina yoimiya RM1,000 berbanding handphone Sony RM300 tu. Seriously kan, kalau aku rasa korang pun mungkin ada yang tengok Mobile Jaya ni, yang tahu-tahu ni kan. Sebenarnya aku sebelum tengok Mobile Jaya aku dah tahu handphone Sony padu. Tapi aku terpanjat bila aku tahu Mobile Jaya cakap harga handphone tu jadi RM300 lah. So bagi siapa yang follow Mobile Jaya, tahu lah phone Sony memang baloi beli kan. Beli Shopee yang Fanzertag. Ya, Fanzertag pun ada recommend kat selalu. Ada orang tahu kat Mobile Jaya, aku tahu kat Mobile Jaya. Mi 10T power tak? Power Akmal. Mi 10T power. Ami pernah pakai Mi 10, bukan T punya, memang power. T lebih kurang je kan dia punya dalam kan. So Ami rasa power. Kalau korang dapat harga yang murah, sangat baloi lah. Pastikan harga dia banyak turun compare tu harga asal. Korang boleh research kan base price dia berapa, harga sekarang berapa. Kalau banyak turun, berbaloi lah. Memang nice, berbaloi sangat. Saya Dragon pun nice. Betul Hakimi. Genshin Impact memang dia suka Snapdragon. Fun fact lah sebenarnya. Memang Genshin Impact dia memang suka Snapdragon berbanding Exynos dan juga MediaTek. Nanti saya akan cerita benda lebih detail masa saya nak buat video khas untuk Genshin Impact Guide punya untuk graphic setting mobile. Tekak aku pun dah kering sebab tadi dah banyak cakap pasal yang kat PC. Tapi memang akan cerita, akan buat guide sebab Ami tahu ramai orang main Genshin Impact kat mobile, perlukan bantuan. Ami pun memang research, tahu knowledge bab-bab yang dulu. Nanti Ami akan share lah apa yang kita perlu buat lah untuk dapatkan the best performance in Genshin Impact dekat mobile. Tak perlu keluar duit banyak and pilih graphic setting yang terbaik. InsyaAllah nanti Ami akan buat. Nantikan guys bagi siapa yang tengok video live ni sekarang. Cuma yang kurang sebab main 30 minit bahagian belakang boleh guna telur dah. Itu gua tak boleh tolong lah. Memang Genshin Impact memang boleh buat telur goreng. Itu memang aku tak boleh tolong. Tapi apa yang aku boleh bagi advice, kalau korang ada bajet lebih nak beli yang cooler macam FlyDigi punya cooler tu, itu function lah sedikit. Boleh lah untuk sejukkan sikit belakang phone. And also kalau boleh juga jangan letak graphic setting Genshin Impact tu berat-berat sangat. Itu benda yang boleh. Itu je dua benda yang korang boleh buat supaya phone korang tak panas. Korang kena beli cooler. And kedua, korang kena turun down graphic setting. Nanti aku akan bagi tahu graphic setting apa yang korang perlu turn off. Bukan hari ni memang aku dah air liur aku dah habis. Nanti kita cerita lagi. Sama lah dengan Oppo ni. Asus ROG boleh tak? Boleh apa tu? Oh nice. Oh Asus ROG memang nice. Kan untuk Genshin Impact tapi harga dia tak nice lah kan. Kalau root phone recommended ke? Jangan. Zaman root phone dah berakhir. Dulu recommend, sekarang dah tak recommend. Dah tak perlu dah root phone ni. Dah tak perlu serius. Tak payah dah root phone ni. Sebab tak security terjejas bahaya. Sebab ada kata nice untuk game. Yes, betul kita boleh tweak everything kan. Bila kita guna root sebab dia unlock lah. Every system setting kita boleh buat. Tapi security will be vulnerable, which is sangat bahaya untuk keselamatan Hakimi juga. So Ambil sangat-sangat tak recommend untuk root lah. Kalau boleh just redor je dengan apa yang ada. Jangan guna root. Betul pengalaman Ambil. Kalau sekarang memang tak sesuai. Dulu okey. Sekarang memang tak sesuai lah. So kita dah 12.30 guys. So aku tutup stream dulu lah guys. Thank you very much Siapa yang stay ada dalam stream lagi, nantikan stay akan datang. And insyaAllah Ambil akan buat guide untuk mobile pula. Sebab Ambil tahu memang ramai pakai mobile. Tapi sebab Ambil tak nak buat sekarang sebab mobile ni banyak benda nak cerita. Mungkin Ambil akan buat video separate kot. Bukan daripada live ni pun. Sebab kita nak cerita yang betul-betul kan pasal mobile ni. So nantikan. So I think that's for the video. Waalaikumsalam. Thank you info. No hal Hakimi. It's okay. Korang pun stay dekat live ni. Aku dah appreciate. So aku pun balas balik dengan apa yang aku mampu dengan knowledge pengalaman aku je lah. Itu je lah aku mampu. Korang lagi baik daripada aku guys. Aku ni dah lah curi artifact. Aku ni dah lah curi material kat rumah orang. Okay. So thank you guys. Korang semua memang supporting.
Tuhan je dapat belajar sebaik korang semua. So I think that's for the video guys. Thank you for watching guys. See you guys in the next stream. Love, peace, unity, and see you later guys. Assalamualaikum. See you next week. Tak sabar. Yeah. See you guys there. See you guys in the next week guys. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong.